Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah, tamanya sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat berjumpa pada malam ni. Tak silap saya pernah mari dah surah ni. Tak. Tapi dah ingat tahun bila, rasanya 4-5 tahun lepas. Ha? Ya. Yeah? Oh, kali keempat dah ni. Saya ingatkan baru sekali mari. Berapa kali dah? La ilaha illallah. Last sekali bila? Sebelum PKP ya. Kali keempat tak ingat dah. Nak sambung mana budak tahu ni kali keempat ni. Oh, kalau kali keempat ni kira banyak dah lah kita bincangnya pasal faraid ni. Apa kita mula semula lah tak? Kalau nak sambung, tak tahu nak sambung mana. Baiklah tuan-tuan. Malam ni kita cuba, saya cuba nak fokus kepada beberapa perkara-perkara penting lah. Untuk memperjelaskan kepada kita tentang konsep. Ataupun apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan faraid. Apa sebenarnya maksud pusaka ni. Saya baru dapat satu maklumat daripada seorang sahabat yang merupakan tim saya di sebelah sana lah. Saya ada satu tim tuan-tuan yang saya panggil Doa Faraid Malaysia. Dan kita ada anggota daripada Sabah, Sarawak, Johor, Perlis ke Selatan, apa Terengganu, Kelantan sampai ke Barat. Sebenarnya alhamdulillah setiap negeri kita ada anggota-anggota kita untuk kita kembangkan dakwah ni. Dulu saya gok seorang. Bila kita gok seorang ni tuan-tuan, kita jadi cepat letih. Sebab kita nak bantu, orang tanya dan sebagainya, banyak sangat soalan masuk. Jadinya sekarang ni kalau orang tanya daripada Perak, saya pun sak kepada tim kita di sana. Tanya daripada Johor, sak kepada tim di Johor. Gitulah. Untuk memudahkan dakwah ni berjalan. Jadi alhamdulillah. Petang tadi dapat satu info daripada sahabat kita di sebelah Negeri Sembilan. Dia berkuliah, dia dapat maklumat daripada jemaah, dia kata ada seorang ustaz ni kata bagi harta pusaka ni dah apa dah ikut faraid. Bagi harta pusaka ni dah apa dah ikut faraid. Ikut faraid ni bila? Bila balah. Bila bergaduh, bila kelahi baru ikut faraid. Maknanya kalau dah kelahi dah ya ikut lah. Ha, jadi tuan-tuan betul ke kata-kata ni. Dan kita nampak ungkapan begini ni sebenarnya masih banyak berlaku. Tak kira daripada mulut siapa pun tuan-tuan. Kan? Ha, bagi pusaka ni dia kata kalau kita boleh pakak molek, dak balah dak sebagainya, kita boleh dak ikut faraid. Hal ni tuan-tuan kita nak kena betul semula. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala. Rujukan kita ialah ayat 11 surah An-Nisa. Kita nak fokus kepada ayat faraid malam ni tuan-tuan untuk kita bincang. Ayat 11 surah An-Nisa, ayat 7 surah An-Nisa. Minta maaf eh. Ayat 7 surah An-Nisa yang kita baca tadi tuan-tuan, Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud bagi orang-orang lelaki ada bahagian daripada harta pusaka peninggalan ibu bapa dan kaum kerabat. Dan bagi orang puan pun ada bahagian daripada pusaka peninggalan ibu bapa dan kaum kerabat. Sama ada harta yang ditinggalkan itu banyak ataupun sedikit. Iaitu bahagian yang telah diwajibkan oleh Allah. Dalam ayat 7 ni tuan-tuan, surah An-Nisa ni ada 3 poin penting yang kita boleh ambil tuan-tuan. Yang pertama, Allah sebut orang lelaki, orang puan masing-masing ada bahagian. Jadi nak tahu orang lelaki banyak mana, orang puan banyak mana, kita kena belajar.
Kita kena study ayat demi ayat. Orang lelaki ni setakat mana dia boleh, orang puan ni setakat mana dia boleh. Nak sebut dengan mudah tuan-tuan, orang lelaki ni dia akan boleh sampai terus meneru. Adakah orang puan ni tak payah pegang pitih banyak-banyak? Orang puan ni jadi barang mainan je dulu, zaman jahiliah. Maka bila diutuskan Nabi SAW, kita cerita sikit dari segi sejarah, masa Nabi dan sahabat di Mekah, amalan tu masih kekal berlaku. Sebab ayat ni belum turun. Lepas tu Nabi dan sahabat hijrah ke Madinah. Bila hijrah ke Madinah, bila sahabat dah mula, makin ramai sahabat, sahabat dah mula ada harta, hak mari di Madinah berbisnes dan sebagainya, maka berlaku perang. Berlaku perang Badar, berlaku perang Uhud. Perang Badar ada sahabat mati syahid. Perang Uhud sahabat mati syahid. Jadi bila sahabat dah mula mati seorang-seorang ni tuan-tuan, maka meninggalkan harta. Bila meninggalkan harta, ramai isteri orang puan mari ngadu pada Nabi. Ngadu sebab apa? Sebab tak boleh. Mari ngadu kepada Rasulullah sebab tak boleh. Ni jadi pakat ngadu. Sahabat mati, isteri mari ngadu. Ada sahabat mati, tak ada isteri, tak ada anak, adik-beradik puan mari ngadu. Boleh ambil dia adik-beradik lelaki belaka. Boleh diwaris-waris lelaki. Bahang ke dia orang belaka, kami orang puan tak boleh. Banyak aduan datang pada Nabi. Maka bila Nabi duk dengar-dengar aduan ni, Allah Ta'ala turunkan ayat Al-Quranul Karim, perintah pewarisan ni, hukum faraid ni berlaku. Ini ayat dia. Itu poin yang pertama. Jadi, para ulama' menyebut, bila tengok kepada riwayat-riwayat berkait dengan aduan wanita kepada Rasulullah sebab tak boleh pusaka ni, maka para ulama kata Allah Ta'ala turun ayat faraid sebab membela hak wanita. Allah bela hak orang puan. Jadi orang puan ni nak bercakap, nak kata, nak condemn, tak setuju dengan faraid, kita kena ambil daripada kisah sejarah hukum ni turun ni, sebenarnya orang puan tak pernah boleh pusaka. Dinafikan hak. Bila turun ayat Quran, Allah bela hak wanita. Sebab orang puan dinafikan hak, Allah turun ayat faraid. Bukan bela orang lelaki tu tak. Dia bela wanita. Maka orang puan ada bahagian. Jadi kalau kita belajar kita akan nampak . Dan cuma kita nampak tuan-tuan, bila kita compare, banding lelaki puan, dia mari pula kata-kata benda. Orang puan dapat kurang, orang lelaki dapat lebih. Dia mari pula situ tak puas hati. Dia pula kait dengan sentimen lain pula. Orang puan kata aku jaga mak ayah, lepas tu aku dapat lebih. Abang tak jaga pun, lepas tu abang tak boleh lebih. Jadi dia mari ayat-ayat gitu tuan-tuan. Betul kita faham dari segi sentimen, dari segi emosi. Tetapi dari segi hukum kita kena berhati-hati. Bimbang nanti kita tolak hukum. Jadi ketetapan Allah ni tuan-tuan, ayat 7 ni Allah sebut,
Orang lelaki, orang puan masing-masing ada bahagian. Kita akan tengoklah satu persatu. Kalau tuan-tuan ada soalan malam ni, kita bincang lah. Yang kedua poinnya Allah sebut, mimma qalla minhu aw kathur. Mimma qalla minhu aw kathur ni tuan-tuan Allah sebut, sama ada harta peninggalan tu sikit ataupun banyak ni. Sama ada harta peninggalan tu sikit ataupun banyak. Apa maksud dia? Maksud dia, bila seseorang tu mati tuan-tuan, dia pasti meninggalkan harta. Cuma bab faraid ni tuan-tuan, yang jadi orang jenis dok minat nak dengar faraid ni, alasan dia salah satunya dia kata dia tak ada harta. Jadi kira hok mari malam ni, ni kira hok ni, dia ada harta kapung ni. Oh. Nah, orang lain tak berapa ada harta, bukan tak berapa, kira tak ada harta lah. Hok ni je hok ada malam ni. Dok ramai manalah orang ada harta kemamang ni. Ha? Orang lain tak ada harta, sebab tu dok mari. Ha, dia antara alasan dia kata, mu ada harta, mu pergi dengar, aku tak ada harta. Dia tak faham harta tu benda tuan-tuan. Ta'rif harta pusaka ni sebenarnya, kalau kita balik kepada ayat ni, mimma qalla minhu aw kathur, sama ada harta peninggalan tu sikit ataupun banyak, ta'rif harta ni segala barang milik kita masa kita hidup. Bila kita mati, semua jadi pusaka belaka. Jadi benda yang kita ada masa kita hidup ni. Benda yang kita ada masa kita hidup ni. Tak boleh nak senarai tuan-tuan banyak. Kalau tanya benda harta kita ada, orang mungkin boleh khabar kita ada tanah, kita ada rumah, kita ada piti simpanan dalam bank, kita ada motor sutir, kita ada kereta sutir. Lima tu je dia boleh khabar. Contoh kalau tanah tu ada gerang-gerang, ada rumah, ada dua tiga hotel tu, hak tambah lagi. Ha. Sedangkan sebenarnya selain daripada yang kita sebut ni, kalau dalam ilmu pengurusan pusaka, kalau kita submit permohonan pusaka, kalau jabat pusaka ni, kalau kemamang tak ada jabat pusaka. Kemamang orang berusaha di jabat, jabat tanah. Jabat pusaka bagi kemamang ni didungung ni. Nah, jadi payah nak pergi dengung jauh. Jadi orang berusaha jabat tanah kemamang. Dia ada borang A. Borang A ni tuan-tuan, kita masuk harta-harta yang berdaftar je. Gerang tanah nama kita. Masuklah nama. Bukan kita masuk, waris kita. Nah, kita mati dah. Waris kita buat masuk. Ha, gerang tanah nama kita. Ada rumah. Rumah ikut gerang tanah lah. Ha. Kalau jenis rumah ada, duduk atas tanah nama orang lain, tak boleh buat benda tak. Kita buat rumah atas gerang tanah ayah kita. Ataupun suami buat rumah atas gerang tanah bini dia. Bila suami meninggal, rumah tu boleh buat masuk tak jabat pusaka? Tak boleh buat masuk tak. Sebab gerang tanah tu nama, nama orang lain. Nama orang lain tuan-tuan. Malam tadi tuan-tuan ada satu soalan tanya. Kuliah saya belah bukit anak dara tuan-tuan. Malam tadi dia tanya, ustaz, kita buat rumah atas tanah tok tua. Kita buat rumah atas tanah tok tua. Tok tua beri buat. Ha, tok tua dia sayang natu. Dah mu tak mau duduk. Tak, ayah tak mau duduk lain. Buat rumah atas tanah ayah ni lah. Dia tanya saya. Dia kata, ustaz, kalau tok tua saya mati, rumah tu gana? Kalau saya mati, rumah tu gana? Ha, se dia tanya tuan-tuan. Sebab apa dia jadi tanya gitu? Sebab dia dengar kuliah faraid ni tuan-tuan. Dia dah nampak dah cabaran dia. Kalau suami mati, suami buat rumah, isteri boleh akad terekah dekat rumah tu? Tak boleh tuan-tuan. Sebab rumah tu gerang tanahnya atas nama orang lain. Nah, jadi situ kita nak kait pusaka lagu mana tuan-tuan sebenarnya? Kalau kita nak kait dengan pengurusan pusaka, sebenarnya banyak cerita situ. Tapi kita ambil lah hak asahnya, kalau kita nak submit permohonan pusaka, borang A tu jabat terekah, jabat terekah kan? Kita kena ada gerang tanah nama kita. Rumah ada sekali lah. Kereta gerang nama kita. Piti aircon bank nama kita. Ha, jadi semua benda atas nama kita. Tapi tuan-tuan, tu hak benda hak ada atas nama kita. Ada surat, ada orang kata pengesahan, ada rekod, ada dokumen. Tapi tuan-tuan, kalau orang bela ayang bela itik, ada dokumen tak itik ayang dia berapa ekor? Ada tak? Dia bela lembu 100 ekor tuan-tuan. Lembu ada tak dia punya dokumen dia? Tak ada tuan-tuan, tapi lembu tu pusaka tak? Pusaka. Isteri ada barang kemah, kakah mah 560,000. Ada tak surat hak cerita barang kemah dia tu? Tak ada. Pusaka tak barang kemah tu? Pusaka. Tapi ada juga orang tak faham tuan-tuan, dia kata barang kemah tu hak orang puan je, orang lelaki tak boleh ambil. Ha, sebab tu mak-mak ada siap pesan lagi. Dia kata benda hilang lah setara. Mak-mak dia pesan, dia khabar siap. Astagfirullah. Mana dah? Ha, okey. Ada. Dia siap pesan kalau mak mati, barang kemah mak ni untuk anak puan mak. Anak lelaki tak payah, orang lelaki tak boleh bakar barang kemah. Ha, tu pesan tu lagu mana pula?
Ramai orang main pesan-pesan kita tuan-tuan. Ha, banyak cerita ni. Ha, ni nak kabur ni, kita nak cerita panjang malam ni. Ha? Siapa kau apa kuliah tahu ni? Datuk kena tanya awal lagi. Kau apa putih eh? 10? Ha, 10 lah. Ha? Ada. Tuan-tuan tunggu pukul 10, saya pukul 9 saya putih dah. Baik. Baik tuan-tuan nak kabur, harta ni jangan nampak besar je. Hak kita submit dalam permohonan tu, kadang orang nampak tu je. Sebenarnya kita memiliki harta yang banyak. Ni dapur ni, banyak tak benda ni? Ni muslimat, dapur ni. Saya nak tanya, ni hak siapa ni? Ha, tak lepas jawab tuan-tuan. Suami-suami, kalau dapur kita ni hak siapa? Hak kita ke hak bini kita? Bersama. Bersama tu lagu mana? Kalau mati tu nak selesai ke mana? Bersama. Kalau sama-sama mati, senang sekita. Ha, no. Sebab ada hak benda-benda gini ni suami beli, ada hak isteri beli. Tapi tanggungjawab beli benda ni dalam rumah tangga, tanggungjawab siapa? Suami menyediakan kelengkapan kan? Tapi ada juga orang puan beli. Dia kenal hak suami beli komang lah. Dia beli hak mahal sikit. Hak dia pula. Jadi mati isteri, hak mana saka isteri dapur ni? Oh, tu tu tak? Itu nak kata nak kait dengan pengurusan. Tapi hak ni ni harta tau. Harta lah. Jadi bila Allah sebut mimma qalla, harta tu sama ada sikit ataupun banyak. Hak banyak kita boleh sebut belaka. Kan? Banyak berapa kita nak sebut? 1,000 kita banyak. 100,000 banyak. 1 juta. Billion. Kan? Ha? Ha, cerita orang mati tinggal harta banyak, cara banyak. Dah sikit banyak mana sikit? Kita nak kait dengan sikit tu banyak mana? Kalau dalam ilmu pengusaha pusaka, dia kena nilai. Kita submit tanah, dia akan hantar jabat penilaian, jabat penilaian keluarkan nilai. Okey, tanah ni seka dalam bandar harga 100,000. 100,000 lah nilai. Kita urus pusaka nanti, kita pakai nilai tu. Kalau nak kira dengan waris-waris, guna atas nilai tu. Bayar petoh pun nanti 0.2% atas nilai tu. Jadi kalau kita sebut nilai, nilai paling kecil berapa? Nilai paling kecil bidih kita. 1 sen tak laku dah, mana ada dah 1 sen lah ni. Hak laku, hak laku, hak boleh guna. 5 sen. Ertinya, kalau kita ni masih hidup, ada barang kita nilai dia 5 sen, kita mati tu, tak ada tak barang kita nilai 5 sen? Barang yang kita miliki sekarang, ada tak nilai 5 sen? Piyoh kita ni boleh 5 sen? Mahal lagi pada 5 sen. Kalau ada barang kita nilai 5 sen, barang tu kalau kita mati, tuan jatuh pusaka tau. Pusaka lah. Senang cerita, piti seling 5 sen. Kita mati. Piti seling 5 sen tu pusaka tau. Pusaka tu tak? Cuma orang kadang tak lepas jawab. Bila kita tanya pusaka kedok, dia mari mikir benda tu. Dia mari mikir gini. Dia kata, ustaz, kalau piti 5 sen saka, nak bagi guana? Hak ni, hak soalan besok orang tanya. Nak bagi guana? Sebab apa jadi gitu? Sebab dia nampak faraid pusaka ni kena bagi. Bagi je dia nampak. Ha, mati ada harta bagi-bagi. Tapi tu tak, hak nak bagi benda. Piti tanah dia bagi lah. Pinggan makuk faham gitu je. Tak ada bagi-bagi pun. Isteri mati, barang kemah ada, faham di suami dia. Tok lelaki kata aku beli. Dia kata dia beli barang barang isteri dia. Dia ambil kerja balik. Nikah baru, boleh ke mak baru pula? Sedangkan kita suami, nak tanya tuan-tuan eh? Ni tuan-tuan sini ya, suami sini. Suami tempat lain mungkin lain jawapan dia. Suami sini, kita beli barang kemah ke isteri kita, hadiah lah. Hari jadi ke anniversary ke sebagainya. Kita kabom dia, niat kita benda barang kemah kita beri tu. Ada tak orang pergi pinjam? Cakap tangan. Dia beri ke isteri, tapi dia siap kabur ni, abang beri ke mung ni, bukan beri hadiah ni. Ada benda pula, pergi pinjam. Pergi pinjam ni. Ha, isteri kata, tak apalah abang, pinjam pun pinjam. Kita boleh pakai cukup dah. Ha, tak nampak pinjam kita pakai gimana-mana pun. Orang nampak barang kemah je, tak nampak pinjam ke hak kita. Betul tak? Ada tak pergi pinjam? Tak ada tu tak. Pada uruf, ghalibnya, ia adalah hadiah. So, bila hadiah, milik siapa? Milik isteri. Bila milik isteri, mati isteri, pusaka isteri. Boleh tak suami ambil balik? Tak boleh tu kan. Suami nak ambil boleh, dia kena ambil atas kadar faraid dia tu. Berapa kadar faraid dia? Kalau barang kemah tu nilai 40,000, suami ada berapa daripada 40,000 tu, daripada barang kemah tu? Ha, kita boleh ambil situ je sebenarnya. Itu pun bukan boleh main ambil gitu selalu. Kena berunding, kena berbincang, kena cerita pada waris-waris lain supaya ada persetujuan.
Ha? Ha, ini tuan-tuan, ini penting kita kena faham. Jadi nak sebutnya, orang tanya, dah piti 5 sen, barang kecil-kecil, piyoh sute, pinggang, piring, dapur, nak bagi ke mana? Itu antara soalan orang tanya. Saya jawab gini tuan-tuan. Dalam faraid ni, hukum faraid ni tuan, sebenarnya dia bukan wajib terima. Dia bukan wajib terima. Masalah orang kita ni, dia nampak faraid ni terima, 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 terima. Sebab tu kita jumpa banyak tanah pusaka tuan-tuan, yang sumbat masuk dalam gerang berpuluh-puluh nama. Dok bawa gerang tadi, hak poreng Dong Kijar tadi. Ada dalam kereta. Tadi ada seorang peserta Dong Kijar tadi buat tubik pak keping gerang. Ustaz nak buat guana ni ustaz ni. Ha? Nak buat guana. Saya pun belek buka gerang tu setok selalu dah tuan-tuan. Muka surat pertama penuh nama. Muka surat kedua penuh nama, surat ketiga pun penuh nama. Kalau penuh nama tu, kalau semuka surat tu dalam 10 nama, 3 muka surat 30, tapi saya kata bukan 30, dia rasa lebih. Dia masuk, masuk, masuk. Anak ni pula dia tengok ayah dia ada tanah, dia gagak kat terekoh. Kita panggil kat terekoh kan. Ha, dah nak guna ni? Oh, kita ikut faraid lah. Ha, dia berhujah lah, kan faraid ni hukum. Kita baca dalam Quran, Allah sebut anak lelaki sekian, anak puan sekian pun terima, masuk nama. Pas umbak, pas masuk, pas masuk, pas masuk, penuh. Dia dah ukur pun tanah tu luas mana dia boleh. Tuan-tuan eh? Satu kes tanah, tanah lok. Lok bangunan. Lok bangunan 500 meter persegi. Agak-agak berapa orang tuang kalau tanah lok bangunan 500 meter persegi? Eh? Setuang. Memang asal dia setuang je sebenarnya. Ni berlaku di Terengganu kita, asalnya memang setuang. Tapi setuang ni dia ada 3 isteri. Bila dia mati tuan-tuan, anak-anak daripada 3 isteri ni kaya akak terekoh. Akak terekoh, ada anak belah-belah orang masuk belaka belah-belah nama. Sebab dia tak boleh nak pakat molek, tak boleh nak berunding, tak boleh nak bincang. 3 mok. Masuk. Lepas tu mati pula anak seorang, anak dia pula mari pula masuk balik. Lepas mati pula, dia ni ada 40 lebih nama. Dapat tanah tu nak buat benda tuan-tuan. Pakat tengok gerang lah. Gerang sasa je, mungkin duduk dengan seorang. Dah orang lain. Nah, potong steak gerang. Lepas tu suka-suka tengok, duduk saja nengung tengok ke gerang, pergi buat tubik, tengok gerang, aku ada tanah sengih seorang tuan-tuan. Mati dia pula kayak gini, anak dia hak tak reti, tak faham faraid ni, hak tak dengar faraid, tak pernah ada ruang untuk belajar faraid, ceramah faraid pula tak banyak, tak ada orang nak mari cerita pasal faraid. Akhirnya anak dia kata, oh faraid ya, ayah ada tanah, mak ada tanah, pergi akak terekoh dah mana faraid. Hak 40 nama jadi ke 50, hak 50 jadi ke 60, itulah kerja sampai kiamat. Ya ke tak tuan-tuan? Kalau kita tak betulkan mentaliti orang kita memahami faraid, gitulah keadaannya. Sebab dia nampak faraid pusaka ni terima. Bagi. Sebenarnya dia bukan terima tuan-tuan. Dia bukan wajib terima. Dia wajib tahu. Bila dah tahu hak, buat keputusan. Itu bermaksud faraid ni hukum yang kita kena letak di hadapan. Dalil dia tuan-tuan, ni cerita hak pusaka tadi, dalil dia Allah sebut akhir ayat 7 ni nasiban mafruḍa, tu dalil dia. Ni ayat 7 ni tuan-tuan kita baca ni, ni nasiban mafruḍa. Tu dalil dia. Iaitu bahagian yang telah diwajibkan oleh Allah. Maka ulama bincang. Mafruḍa ni wajib-wajib ni kategori mana? Ada dua tuan-tuan pandangan ulama dalam bab faraid ni. Ulama kata belajar fardu kifayah. Belajar fardu kifayah. Sebab tu tuan-tuan, saya duk usaha bersama dengan Ustaz Zuhairi Ngoh, konsultan kami yang kita namakan 3R Dynamic Training and Consultancy, yang rasanya Dong Air Putih kita dah jalan, Dong Cukai kita dah jalan, tadi habis di Dong Kijar. Untuk seri ke-9, 32 Dong dalam negeri Terengganu. Matlamat kita tuan-tuan bukan setakat nak cerita pasal faraid. Kita tak mau habis cerita, habis gitu je. Matlamat kami tuan-tuan sebenarnya kita nak cari orang supaya boleh bawa dakwah ni sepanjang masa dalam negeri Terengganu. Ni surah ni, saya saja nak tanyalah surah ni. SKJ ni kan? Surah SKJ ni. Lepas saya kuliah faraid tu ada tak ustaz lain mari kuliah faraid? Ha? Setuh sikit je. Ha, Muju ada lah. Ha. Mana tuan-tuan, alhamdulillah lah ada juga. Tapi nak kabarnya kalau boleh kita nak ada sokmo. Sebab ilmu ni tuan-tuan, bila kita tak cara sangat, dia cepat hilang. Nak-nak faraid ni sebenarnya. Ha? Sebab ilmu ni, tanyalah orang yang belajar agama sekalipun, payah nak lekat faraid ni. Bukan nak kabar kita ni pandai sangat tuan-tuan. Tapi sebab ada sikit ilmu, kita kena kabar. Kita kena usaha supaya ilmu ni kekal.
Jangan kita duk pegang. Nabi kata ilmu faraid ni ilmu yang pertama. Wahwa awwalu ilmi yuntafa'u min ummati, kata Nabi. Awal ilmu pertama yang diangkat daripada umat aku. Mana dia kata diangkat sehingga menyebabkan berlakunya fitnah, Nabi sebut dalam hadis. Kan? Hatta yakhtalifal ithnani fi faridatin fala yajida liman yafsila bainahuma, kata Nabi, sehingga bila ada orang selisih pasal harta pusaka, dia nak cari orang boleh selesai masalah, tak temu. Dia tak temu orang, cari orang ni gini, tak boleh jawab. Kena pula versi banyak pula. Tanya orang ni jawab gini, tanya orang ni jawab gini, bengong gitu je tuan-tuan. Ha, lepas tu tak selesai masalah. Kena pula jumpa punah sihat pula. Jawab dengan cara tak betul tuan-tuan. Ini berlaku dalam masyarakat kita sekarang. Jadi hot ni lah sebenarnya kita nak kena pejuang yang kita duk usaha sekarang tuan-tuan, yang saya rancang buat roadshow seluruh negeri Terengganu. Kita nak cari orang yang kita boleh lahirkan tuan-tuan untuk pegang dakwah ni dalam masyarakat kita. Maknanya kalau tidak surat SKJ ni contohnya, kawan-kawan sebulan sekali ada. Ni nak tunggu pula lepas malam ni, tak tahu ke nak panggil saya Ustaz Usairi, 2 tahun lagi lah pula tuan-tuan. Ha, tu matlamat kita. Sebab tu nak sebutnya tuan-tuan, Allah sebut nasiban mafrudah ni, ulama' bincang, belajar ilmu faraid hukumnya fardu kifayah. Kita nak selesai fardu kifayah ni pun tuan-tuan payah. Dah kalau tak ada kuliah di sejik, kapung-kapung, ada tempat tak pernah dengar faraid tuan-tuan, fardu kifayah nak lepas tak? Lepas tak fardu kifayah? Ada kata dengar dalam radio. Berapa orang dengar dalam radio tuan-tuan? Dalam TV dan sebagainya. Ha? Ruang-ruang masih banyak sebenarnya. Dan kita masuk ke mana-mana pun tuan-tuan. Kan? Masjid dalam bandar ke, masjid pinggir bandar lagi lah tuan-tuan. Jawapannya hampir sama, tak pernah dengar kuliah faraid. Sebab tu saya rasa ada satu perasaan kita kena bawa benda ni supaya hidup. Kuliah lain jalan, tak ada masalah. Ha? Ha, bab lain jalan. Tapi biarlah salah satu elemen kuliah yang ada dalam masyarakat kita, faraid tu ada. Kita nak lahirkan orang. Dan nak cakap pasal faraid ni tuan-tuan, dia tak boleh cakap pasal teori je. Ilmu faraid ni nak sebut, kalau cakap pasal teori saja, dia tidak berpijak di bumi nyata. Haa, ia punya ayat dia. Sebab apa? Sebab kita nak selesai pusaka ni, kita kena faham kaedah pengurusan. Nak kena kenal amanah raya tu pemda, jabat pusaka tu pemda, mahkamah tinggi tu pemda, mahkamah syariah tu pemda, dia punya bidang kuasa dia. Ni pula ada wasiat pula mari. Tanya pula orang puan nak tutup cari yang pula dah. Ha, mari pula cerita pasal hibah. Mari pula orang ni wasi, pemegang amanah. Banyak tuan-tuan. Cerita pula tanah Felda. Ada akta JSA 1960 pula. Apa benda sekatan dalam tanah Felda. Tuan-tuan. Jadi, praktikal, teknikal pengurusan tu kita kena kait dengan teori. Barulah ilmu ni dia pijak. Kalau tidak tuan-tuan, tak payah tahan ni cerita lah. Mati suami, tinggal isteri. Isteri dapat kepala mayat satu pelapang. Kita nak terjemahkan satu pelapang tu dalam bentuk benda. Macam mana cara kita nak transfer harta si mati kepada isteri supaya satu pelapang tu dia dapat comel. Kalau dia dapat satu pelapang, nama dia ada dalam gerang, lepas tu ada nama waris lain, lepas tu kerja tengok gerang tuan-tuan, tu tak praktikal. Satu kisah tuan-tuan di Marang. Tanah banyak. Si mati ni, tak silap saya, dia ada 12 keping gerang tanah. 12 keping gerang tanah tuan-tuan. Masa anak-anak ni gerak kat terekoh, anak ada 9. Gitu habis kurang, ataupun saya terbalik lah, tak kisah lah tuan-tuan. Nak kabar banyak, anak pun ramah. Masa gerak kat terekoh, sebab duk terikat dengan faraid secara tradisional, ortodok saya sebut, secara dulu, kefahaman dulu, dia masuk semua nama dalam setiap gerang. Gerang besar pun 12 nama, gerang kecil 12 nama, hok sepit 12 nama, tanah hok kosing orang lain pun masuk pula 12 nama, masuk. Lepas tu tak ada benda satu. Setakat kabur aku ada tanah, tanah tu tak cara pun tuan-tuan. Lepas tu mati pula seorang. Mati seorang, hok 12 gerang tanah tu terlibat belaka dah sebab nama dia ada dalam siap gerang. So apa faedahnya tuan-tuan? Dia faraid dia bukan ajar gitu. Sebab tu dalam faraid ni dia ada elemen-elemen lain. Ha, kita akan bincang ni. Boleh faham tak maksud saya ni tuan? Ketinggi sangat ni. Macam universiti dok, bukan macam sini ni kuliah kapung ni. Okey. Ulama sebut fardu kifayah, belajar. Jadi kita nak berusaha supaya matlamat fardu kifayah ni tercapai. Sebab tu saya letakkan hasrat kita kena lahirkan dai yang lebih ramah dalam bidang ni. Dai dalam fiqh ada dah. Nak cakap bab sembahyang ada, bab hadis ada, bab tafsir ada. Bab faraid tuan-tuan.
orang tanya macam-macam cerita. Macam soalan tadi, buat rumah tanah pok tua. Kan? Mari pula tanya ustaz, kita buat rumah kita tanah bini kita. Lagu mana ustaz? Kalau kita mati rumah tu saka kita ke guana? Kalau bini kita mati saka dia ke rumah tu guana? Ha, dia mari soalan tu. Berapa ramah tu orang buat rumah lagu tu? Ya? Ada isteri buat loan, buat beli rumah pinjaman bank, pinjaman kerajaan buat loan. Lepas tu duduk mikir, nama dia seorang dalam gerang, tak sedar lah, nyanyi untuk lelaki kita macam tak ada benda. Kita duduk berdua. Kan? Dia pun buat kerana, dia kata nak beli rumah tu, abang dia ke resipi, abang waktu beli ke resipi abang. Jadi masuk nama abang separuh dalam gerang. Rumah tu isteri bayar. Nama dalam gerang dua. Isteri separuh, suami separuh. Dengar kuliah kita tu, dengar kuliah saya. Dia mari jumpa ustaz. Baru pula, kita mari mikir balik ustaz. Kalau kita cerai dengan untuk lelaki kita, aku mana? Kalau kita mati ke mana? Kalau tok lelaki kita mati lah ke mana? Dia mari soalan-soalan tu. Lepas tu ustaz, kita nak ambil balik lah hak kita pergi ke tok lelaki kita. Lepas sesa tuan-tuan. Ha ni. Kita kan kalau boleh tak boleh benda ni timbul tuan-tuan. Nak jawab masalah Allahu Rabbi tuan-tuan. Tu. Ha ni baru cerita suami isteri. Tak mari cerita adik-beradik lagi. Boleh pula mari adik-beradik anjing. Tuan-tuan pernah dengar adik-beradik anjing? Nah, orang lama-lama dia tahu lah dia. Muslimat pernah dengar adik-beradik anjing? Kok mana pula dalam bab saka mari adik-beradik anjing. Adik-beradik semok. Saya pun tak tahulah mari mana istilah tu. Ha? Tapi ada dalam istilah kita, kan? Bahasa kita memang digezek. Diwartakan istilah tu. Dia adik-beradik semok. Mok sama ayah lain. Tapi tuan-tuan adik-beradik semok, dia mari pula pesan lain pula. Macam-macam cerita tuan-tuan. Dia kena betul. Jadi belajar fardu kifayah. Baik, itu belajar. Bila seseorang tu mati, dia meninggalkan harta, harta tu jadi pusaka. Tak kira lah harta tu dalam bentuk benda pun tuan-tuan. Pakaian dia ke, pinggan makuk dia ke, alat dia, benda yang dia miliki ke, kan? Kitab-kitab dia ke, benda ke, siapa yang mati pun, tok guru ke ustaz sebagainya tuan-tuan. Alat, barang, milik dia tu semua jadi pusaka. Bila jadi pusaka, menjadi kewajipan atas waris, menguruh harta pusaka dia tu, nak sampai ke waris-waris lain, hukumnya fardu ain ikut hukum faraid. Fardu ain. Bila sebut fardu ain ni, sama macam semayang tau. Sama tak macam semayang garik tadi? Hukum semayang garik tu benda? Fardu ain lah. Ha. Cumanya, bagi saka ikut hukum faraid ni, dia tunggu mati dulu. Semayang ni hari-hari. Ha, dia tunggu mati, waris nak bagi saka, wajib ikut hukum faraid. Fardu ain hukum dia. Ni dia mari sebut, bagi saka tak apa, tak ikut faraid pun. Ha, kita ikut faraid bila baloh. Baloh tuan-tuan, tak ada ikut faraid dah. Dia mari nyakit lain dah, tak ada buat benda satu pun. Ha, jadi jangan kait dengan baloh tuan-tuan. Okey, kalau kita baca ayat lain, kita baca tadi tuan-tuan, ayat sebelah, kita pergi sikit ke ayat sebelah. Dalam ayat sebelah ni tuan-tuan, Allah sebut benda. Yusikumullahu fi auladikum. Apa maksudnya? Allah perintahkan kamu. So ini hukum Allah. Ini antara dalil yang menunjukkan wajib kita beramal dengan hukum faraid dalam menguruh harta pusaka. Sebab ini perintah Allah. Ayat sebelah. Turun ke bawah lagi tuan-tuan, dalam ayat sebelah ni juga Allah cerita bahagian anak, Allah cerita bahagian ayah mak. Allah sebut sini tuan-tuan, Allah kata apa? Faridatan minallah. Allah kata aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ayah-ayah kamu, mak-mak kamu, kamu tak tahu mana antara mereka yang banyak bagi manfaat. So tuan-tuan, janganlah kita duk fokus-fokus sangat. Oh, mak nak berikan anak ni, ayah nak berikan anak ni, nak beri korang ni, nak beri korang ni, wasiat, pesan, hibah sebagainya tuan-tuan. Ada hukum dia, tapi berhati-hatilah kita duk mengharapkan orang tu. Tapi ketetapan Allah dia dah tentu dah. Bila mati, hak orang ni, waris ni, waris ni, kita kena terima tuan-tuan. Sebab ni hukum Allah. Dan jangan kita ingat bila kita fokus ke orang tu, dialah yang paling banyak bagi manfaat kepada kita. Belum tentu. Ha? Kemudian Allah sebut, faridatan minallah. Benda maksud dia? Kewajipan daripada Allah. Sewajib. Fardu ain. Okay? Ha, seterusnya tuan-tuan, ayat selanjutnya kita tengok. Apa benda Allah sebut? Dalam ayat 12, Allah sebut, wasiyatan minallah. Wallahu alimun halim. Ayat 12, bila cerita bahagian suami isteri, adik-beradik semua, Allah sebut ketetapan ataupun tiap-tiap hukum itu kewajipan daripada Allah. Wasiat, wasiat ni
dalam ayat ni memberi masuk ketetapan, kewajipan daripada Allah. Seterusnya tuan-tuan, kita tengok ayat selanjutnya 176. Allah kata benda tuan-tuan. Allah kata yubayyinullahu lakum an tadillu wallahu bikulli syai'in alim. Maksudnya apa? Allah menerangkan hukum ini kepada kamu supaya kamu tidak sesat. Oh, ni kita nak kena jaga tuan-tuan. Allah dah terang dalam ayat faraid supaya kita ni tak sesat. Tapi tuan-tuan, ilmu ni kalau tak disebar dalam bentuk yang sebaiknya, dicerita secara meluas, cerita sungguh-sungguh, cerita betul-betul, kait dengan peraturan, teknikal, undang-undang, prosedur dan sebagainya, kita bimbang tuan-tuan, dia akan berlaku kesesatan-kesesatan dalam masyarakat. Jumpa pula jawab saldoh. Antara tuan-tuan pengalaman saya nak sebut, saya banyak cerita isu ni tuan-tuan, cerita jawab saldoh ni tuan-tuan, salah satunya. Mana Dr. Bik kat ni? Okey, kita nak kongsi jawab saldoh ni. Satu kes saya tuan-tuan, si mati ni saya lokeh. Si mati ni tuan-tuan, seorang suami meninggal. Dia ada isteri, dia ada anak. Semasa dia mati, anak dia yang ada puang 3 orang. Yang ada masa dia mati, anak puang saja 3 orang. Dan dia ni pernah ada anak lelaki, tapi anak lelaki dia ni 2 orang ni mati dulu daripada dia. Mati dulu. Dan hak lelaki hak mati dulu ni kahwin belah Kedah, masing-masing ada anak lelaki puang. Maknanya cucu lah sini. Nah, kita buh nama pok mak sini eh. Minta maaf kalau ada nama pok mak eh. Ni pok mak di Afrika ni. Dia mati, dia tinggal isteri, dia tinggal anak puang 3 orang, dia ada cucu-cucu daripada anak lelaki dia hak mati dulu. Boleh nampak kes ni kan, boleh faham kan? Ha, kes ni dia akan biasa tuan-tuan berlaku masyarakat ni. Okey. Tuan-tuan, isteri dapat berapa? Berapa isteri dapat? Muslimat, berapa isteri dapat? 1/8. Ha, kemah dah sebab belajar dah faraid kan? 1/8. Ni baru teori, ni baru bahagian. Hak Allah sebut dalam Quran. Tak lagi kita bincang 1/8 tu benda hak isteri boleh. Tanah ke, kereta ke, rumah ke, pitih ke, apa semua. Ha, kalau main nak belaka tuan-tuan, belum tentu benda tu jadi comel. Ha, tengok tanah tu luas mana pula. Okey, hak tu kena bawa kepada perbincangan. Ha, yang saya sebut sebagai ruh ilmu faraid. Anak puang 3 orang ni boleh berapa? Anak puang 3 orang ni 2/3. Ayat 11 surah An-Nisa. Anak puang ni tuan-tuan, cerita sikit, kalau seorang 1/2. Tak ada anak lelaki, anak puang saja. Kalau seorang 1/2, kalau ramah. Ramah ni start daripada 2/3 dan seterusnya 2/3. Anak puang tak boleh belaka. Ha, jadi hukum ni kita kena jelah. Siapa ada anak puang, sebelum nak buat, ada orang dia kata bila ada anak puang ni kita kena hibahkan harta. Saya tak kata salah. Tapi tolong sapa dulu kepada anak puan supaya dia beringat ayah mati, mu anak puan ayah 3 orang, jangan ambil belaka harta pusaka ayah. Hak faraid mu 2/3 saja. Ambil lebih daripada tu makan haram, bagi peringatan kepada anak tu. Makan haram ni hukumnya apa? Haram lah. Sebut makan haram. So apa akibat makan haram? Dalam negeri Terengganu kita ni ada tulis, tuan-tuan perasan tak signboard kecil, makan haram menuju ke? Perasan tak? Orang suruh buat sembok, orang buat sembok suruh baca tu. Suruh muhasabah tu, makan haram menuju ke neraka. Ada tulis tuan-tuan. Esok carilah. Makan haram menuju ke neraka. Hak tu kerajaan Terengganu tulis tu. Sembok tepi-tepi jalan tu ada, sembok kecil panjang tu, makan haram menuju ke neraka. Saya rasa Kemamang ada, saya tengok. Rasa belah jalan nungkup. Saya perasan. Tuan-tuan eh? Ni, kena cerita ke anak isteri kita. Jangan abang mati nanti mengambil kemu belaka. Dok. Tadi ada soalan tanya saya di Dung Kijar tadi, ustaz. Dah kalau orang ni memang tak ada waris dah. Kita cari ada isteri ada anak puang, kita cari tak jumpa ustaz. Boleh tak kita ambil? Saya kata tak boleh. Sebab waris kita yang terakhir Baitul Mal. Harta tu akan pergi ke Baitul Mal. Ha. Dengar je Baitul Mal, rugi ahwi ke dia. Ha. Dia mari ayat tu tuan-tuan. Ha, ikut anak wi tak mau wi pun, tapi bukan hak kita, bukan hak waris.
Okey tuan-tuan, hak tu beres situ. Dua per tiga. Kalau kita tu kita tunjuk dalam bentuk pitih lah. Okey? Dalam bentuk pitih. Ataupun kita cerita dalam bentuk tanah lah dok. Selama ni cerita pitih yang mau. Saya nak tunjuk dalam bentuk tanah. Katakanlah si mati ni, dia ada tanah 12 hekar. Banyak kan 12 hekar? 12 hekar boleh 12 hekar. Tanah dia. Sekeping tanah tu 12 hekar. Contoh kata. Ya. Saya pernah bantu satu pergi di Sabah tuan-tuan. Arwah ni, isteri dua, anak langsung tak ada. Dia ada tanah 100 hekar. Tuan-tuan nak, duk telefon daripada Sabah. Sejak kita pergi Sabah tu kan telefon. Kan telefon. Macam mana nak selesai usah ni? Sebab isteri dua orang, anak seorang pun tak ada. Ada anak angkat, harta dia pergi ke adik-beradik dia. Isteri dapat bahagian. 100 hekar, isteri dapat 25 hekar bagi dua. 75 hekar adik-beradik dia. Tu. Tuan-tuan, ha, ni kita cerita 12 hekar je. Okey. 12 hekar tuan-tuan, isteri dapat berapa hekar? Bagi 8. Saya pun tak ngapal sipir ni. Ha, kita kira. Ni tuan-tuan nampak eh? Tak apa, malam ni kita buat kira-kira. 12 hekar bahagi dengan 8. Isteri dapat sekar setengah. Betul tak? Okey, sekar setengah bahagian isteri. Kira kalau sekar setengah tu, beres lagi lah. Mana tadi? Allah Akbar. Hilang dah. Okey. Isteri dapat sekar setengah. 1.5 ekar. Anak puan dapat berapa ekar? 2 per 3 daripada 12. 8 ekar. Bagi 3 orang. Ha, nampak? Selama ni kita duduk bagi pitih, kita bagi tanah lah ni. Ha, itu kira tanah sekeping 12 hekar. 8 hekar, capus hekar setengah, 9 hekar setengah. Ada lebih berapa lagi? Lebih 2 hekar setengah tak? Ha, baki 2 hekar setengah. Saya nak tanya muslimat dulu. Ha, sebelum kita tanya muslimin. Siapa boleh baki 2 hekar setengah tu? Ha? Adik-beradik suami. Terima kasih. Jawapan yang sama di Dong Kijar tadi. Adik-beradik suami, dia jawab. Dan jawapan inilah yang dijawab oleh Punoh Sihat. Jadi tuan-tuan, malam ni kena bertaubat, betul balik. Jangan jadi Punoh Sihat. Ha, dah apa yang jawab tu kadang-kadang kita tak faham lagi. Nak khabar tuan-tuan, 2.5 ni hak boleh. Siapa tu? Cucu. Ha? Orang boleh tengok ke adik-beradik tu, cucu cokoh situ tu orang tak nampak. Dah hak tukang jawab ni pun sebenarnya dia pergi tanya ke seorang ni, orang ni pun jawab. Dia pergi tanya ni, kita kata bukan orang biasa-biasa lah. Orang yang boleh dipercayai dengan jawapan, dia duduk di satu tempat yang dia kira boleh memberi jawapan yang betul, dia jawab cucu tak boleh sebab ayah dia mati dulu. Tu jawapan somo-somo tuan-tuan. Alasan cucu tak boleh sebab ayah mati dulu ni tuan-tuan, tak ada dalam hukum faraid. Nak khabar siap. Tak ada alasan tu. Sebab tu tak boleh pakai tuan-tuan. Itu memang salah. Jawapan tu kalau jawab sesat jawapan tu tuan, dan boleh menyesatkan orang lain pula. Dan dia boleh merosakkan sistem pengurusan harta pusaka. Dia jawab benda, mau cari pak saudara ni. Ha, ni dia suruh anak puan ni, dia tanya dia, cari pak saudara, mak saudara, adik-beradik. Kadang-kadang orang kata pak saudara je boleh. Mak saudara tak ada. Ha, dia mari lah macam-macam. Sedangkan tak ada hak. Nak khabar tuan-tuan, adik-beradik pak mak ni, dia kalah dengan cucu lelaki ni. Ni. Sabar lu. Ha, bagi habis ni dulu. Dia mari lalu. Tanya dah kalau tak ada cucu sebagainya kan. Nak bagi clear ni kemah dulu. Tuan-tuan saya nak sebut. Sabar sekejap eh. Okey. Okey. Tadi di Dong Kijar setengah jam duk kupas bagi contoh ni, dia mari tanya kan. Ha, baru start satu slide dua slide, soalan kat setengah jam tuan-tuan, dia jawab. Nak cerita tuan-tuan, sebab apa cucu ni boleh? Sebab hukum menetapkan cucu daripada anak lelaki adalah waris. Sebab dia cucu daripada anak lelaki. Tapi tuan-tuan hok tukang jawab suruh cari pak saudara. Ha, macam kita jawab tadi lah. Ha, jadi betul balik jawapan salah lah ni ya. Ha, betul balik hak boleh cucu ni tuan-tuan 2.5 hekar, cucu lelaki boleh, cucu puan boleh. Bahagian mana? Lelaki 2, puan 1, lelaki 2, puan 1. Macam anak lelaki anak puan.
Okey. Kelihat, berehat. Okey. Maka dia mari soalan pula. Dah kalau tak ada cucu, tak ada cucu, tak ada benda lah. Tak ada cucu, tak boleh lah ke cucu dah tak ada? Barulah boleh ke adik-beradik. Sebab tak ada cucu. Ha, sebab hak mati, hak lelaki tu tak kahwin, tak ada anak. Ataupun kahwin, tak boleh anak. Okey, tu yang pertama. Yang kedua, orang tanya pula. Dah kalau kata hak mati ni puang, bukan lelaki. Maknanya, hak mak ni tak ada anak lelaki langsung. Anak puang belaka, mati dua orang ke seorang. Ada anak ni, tak boleh cucu tu sebab cucu tu bukan waris. Sebab cucu tu cucu daripada anak puang. Jadi ada beza situ. Ha, jadi kita kena clear sesa tu. Ha, tak boleh nak kait belaka. Oh, cucu ayah dia mati dulu, tak boleh dah. Okey, ha, itu yang kedua. Yang ketiga, ha, sebelum tuan-tuan tanya, saya jawab lalu lah. Okey, katakanlah hak mati lelaki seorang je mati. Oh, dah nampak dah eh. Kejap, lokeh mula. Mana robah, hilang tak setengah. Hak lelaki hidup seorang lagi. Ha, seorang je mati. Hak ni hidup lagi. Hak ni ada lagi. Hak mati ni ada anak. Pertama, tuan-tuan kena faham, cucu ni waris. Cucu ni waris sebab dia cucu dari anak lelaki. Tetapi oleh kerana pak mak ada anak lelaki lain, dan harta pak mak dia habis dua, satu, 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 habis sini empat orang, cucu ni terhalang dengan pak saudara dia tu. Tu orang panggil patah titi tu. Ke sini panggil patah benda. Patah tiang. Ke patah benda, ikutlah. Dia terhalang. Dia bukan sabit, dia tak boleh ni sebab ayah dia mati dulu. Orang kita ni tuan-tuan, dia gisalah letak sebab. Cucu ni tak boleh, betul lah tak boleh. Tapi alasan tak boleh sebab ayah dia mati dulu. Bukan, tu alasan dia. Alasan dia tak boleh sebab ada hak ni. Pak saudara dia ni. Anak kandung pak mat lelaki tu ada lagi. Dia menghalang cucu ni daripada dapat. Jadi tuan-tuan, kalau kita tak betul hak ni, pergi tanya, suruh cari adik-beradik, dia pun terima lah. Ada orang tanya tu, kira orang dia kecaya jawab. Oh, cari pak saudara, dia pun pergi cari pak saudara. Pak saudara, kabar ada bahagian saka, sengih-sengih benda lagi. Oh, mujur ada punya. Wah, ingatkan tak ada, dia kata. Ha, kena pula duit cash, pergi bagi siap-siap ke dia. Kenyang lah kawan tu. Ni apa cerita pasal cucu ni, sedangkan hak tu hak cucu tuan-tuan. Ha, ni hak kita nak kena betul tuan-tuan. Banyak sebenarnya, ni sebahagian. Okey, ha, ni nak ceritanya, nak balik kepada poin kita tadi tuan-tuan. Mana tadi? Oh, hilang tak sekarang lah. Ayat yang kita sebut tadi tuan-tuan, ni. Supaya kamu tidak sesat. Sebab tu, ruang-ruang untuk kita sebarkan ilmu ni, kena perbanyakkan tuan-tuan. Tapi nak perbanyakkan, setakat ada seorang dua dan negeri Terengganu ni, tak rok tuan-tuan. Ha, kita kena ramalkan lagi. Ha, sebab tu saya duduk, buat juga. Tiap-tiap minggu balik. Tiap-tiap minggu balik. Ha? Ha. Ni, tadi Kija, hari Isnin di Gurendang pulak. Ha, esok balik ke Rusila, Gurendang pulak hari Isnin. Lepas tu balik pulak ke Bera. Hari Sabtu depan, Bukit Tunggal pulak. Jumaat balik pulak. Ha, gitulah kerjanya. Ha? Jadi tuan-tuan, setakat yang termampu kita usahakan. Nabi nak khabar tuan-tuan, ini antara isu-isu yang banyak wujud dalam masyarakat kita. Baik. Okey, ni kita balik kepada dalil tadi. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya nak tunjuk sikit sebelum kita buka soalan eh. Okey, ada sikit lagi. Hak tadi clear eh? Clear dari sudut ayat 7 tadi. Okey, sebelum kita buka soalan tuan-tuan, saya nak pergi ke hak ni. Orang tanya. Kita duk cakap pasal faraid, bahagian-bahagian waris dan sebagainya ni. Kalaulah kata si mati ni, dia ada hutang, nak urus jenazah dia dan sebagainya. Hak mana dulu kita nak kena buat? Maka tuan-tuan, ni termasuk dalam pengurusan. Dia panggil hak atas harta peninggalan. Al-hukuk al-muta'alliqah bit-tarikah. Apabila seseorang tu mati tuan-tuan, dia meninggalkan harta. Sikit ke banyak, dalam bentuk bagaimana pun, itu pusaka dia. Daripada harta pusaka dia tu, apa tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu dilaksanakan oleh waris? Kalau ada waris. Kalau tak ada waris, siapa yang kena main peranan untuk bantu ni? Pimpinan masyarakat. Sebab tuan-tuan, ada orang mati di kampung kita, dia tak ada waris. Anak tak ada, adik-beradik tak ada, cari hok jauh-jauh tak ada. Kalau nak cari, kalau ada pun tak jumpa cari.
So siapa yang kena main peranan untuk bantu selesaikan pusaka dia? Siapa dia? Pemimpin. Tok Kapung ke, DPKK ke, Tok Mulu ke, tak kisahlah panggil benda pun tuan-tuan. Ha, sebab tu salah satu matlamat kita buat roadshow tuan-tuan, kita nak panggil pemimpin-pemimpin masyarakat, nak dedahkan pemimpin supaya faham dulu benda ni. Pemimpin faham, baru turun ke bawah. Baru comel. Betul tak tuan-tuan? Suami pemimpin rumah tangga. Suami hok mari dengar kuliah. Balik cerita ke isteri, betul tak? Isteri mari dengar kuliah faraid. Suami tak mari dengar. Balik isteri cerita ke suami, suami tak percaya. Ha, tuan-tuan, itulah masalahnya. Ha, jadi kita kena take pemimpin dulu. Waktu matlamat. Jadi nak sebutnya, kalau tak ada waris, pemimpin kena main peranan. Dia kan nolok saja. Harta dia tak sesak. Dia kan nolok saja berlaku makan batik atas harta orang kampung kita. Redha ke kita tuan-tuan? Kalau tuan-tuan sebagai ketua kampung, pemimpin masyarakat, tuan-tuan redha tak? Jiran sebelah kita mati, tengok anak dia bercakaram. Bagi saka tak betul. Hak ni makan ke dia, hak ni gini. Kita tak ada rasa ke tuan-tuan? Oh, ikut mung lah. Mung nak makan haram. Mung kan makan harta aku. Tak boleh jawab gitu tuan-tuan. Hak jawab gitu tu bukan pemimpin. Pemimpin kena jawab lain. Dia kena ada rasa tanggungjawab. Betul tak? Kesalah tuan-tuan. Ha, tu yang kita nak kena ketengahkan. Jadi sekarang nak sebutnya, hak ni ada lima. Dalam kitab fiqh ada empat je. Desa tak ada. Hak mana tak ada? Ni tak ada. Harta sepencarian. Sebab bila kita cakap bab faraid ni, kita kabur bahagian-bahagian-bahagian, orang puang khususnya dia akan tanya, ustaz, dah carian kita dengan tok lelaki kita? Mana? Ustaz duk kabur adik-beradik ada bahagian, ayah, mak ada bahagian, orang ni ada bahagian, dah carian kita dengan tok lelaki kita? Dia akan tanya soalan tu. Okey, kita akan kupas lagi tuan-tuan. Nombor tiga. Tapi nak sebutnya dalam konteks pengurusan di negara kita, kita ada lima. Tambah nombor tiga ni se. Walaupun nombor tiga ni tak ada dalam kitab-kitab fiqh. Tak ada tuan-tuan. Bukalah kitab fiqh. Nombor satu, nombor dua, nombor empat, nombor lima je. Ada empat je sebenarnya. Nombor tiga ni kita masuk sebab sepencarian ni dipraktikkan dalam pengurusan harta pusaka dalam negara kita. Itu sahaja. Dia ada bidang kuasa dia. Okay, kita cerita selesai. Bila seseorang meninggal dunia, harta dia tu kita khabar tadi jadi pusaka. Waris-waris ada. Apa benda waris kena jalankan tanggungjawab yang lebih pertama? Pertama, menguruhkan jenazah pada urusan yang wajib, iaitu mandi, kapang, ke bumi. Kepuk batu nisan boleh guna pusaka tak? Kepuk batu nisan boleh guna tak harta pusaka si mati? Wajib ke? Tak wajib tak boleh guna. Faham situ lah tuan-tuan. Tak wajib tak boleh guna. Dan nak guna juga, kena bincang dengan waris. Bincang jangan tanya gitu je. Mak panggil anak-anak. Mak nak buat kepuk batu nisan ayah ni, 1,000 belanja. Dan kalau ni kan setai kubur kan, dia mesti standard tau. Spesial kubur sama. Tak boleh buat pattern lain. Ha, dia dah ada dah standard dia. Sama belaka. Kalau putih-putih belaka. Pattern sama je. Ha, tinggi dia berapa dia siap dah. Ha, standard dia. Mak nak buat ni 1,000. Ha, ikut mak lah anak kata. Tak boleh tuan-tuan. Anak boleh jawab gitu. Mak kena faham. Nak minta persetujuan anak 1,000 belanja beli kepuk batu nisan tu, 1,000 tu mak berapa bahagian dia? Ha, ni tuan-tuan. Kan? 1,000. Oh, payah buat apa tak mahu ubik dia punya ni. Ha. Saya nak tunjuk pada tuan-tuan. Nak guna kepuk ni, nak beli kepuk batu nisan ni. Biar. Sebab kita benda ni benda yang bermain dalam masyarakat kita. Kadang-kadang orang guna ambil mudah je. Nak kepuk batu nisan 1,000. Belanja dia RM1,000. Biarlah nak buat juga. Mak pun bincang dengan anak. Daripada 1,000 ni, suami kita, dah yang mak ayah pula. Ha, orang lelaki kata asyik tok lelaki je mati, tukar-tukar. Isteri pula mati. Ayah-ayah. Ha, ada anak-anak sini. Ha, katalah anak ada 5 orang. Lelaki 3, puan 2. Bicang anak-anak. Syarat utama ayah nak guna piti 1,000 pusaka ni. Piti dia lain cerita. Piti dia sendiri ni piti pusaka daripada isteri. Hak isteri tinggal. Nak beli kepuk dengan batu nisan. Pertama, semua waris ni mesti balir dan berakal. Faham balir? So anak ni mesti cukup umur. Balir lah. Dari segi syarat balir. Yang kedua, berakal. Kalau ada salah seorang anak ni OKU. Sindrom ke apa ke, mental ke apa, tak lepas bahagian dia tuan-tuan.
Jangan ambil mudah. Ha, sebab kita tak boleh ambil mudah-mudah bahagian dia. Jadi kalau semua lengkap, syarat ada, bincang pula. Bahagian ayah suami ni 1,200 setengah. Sebab 1/4. Dia boleh setuju daripada 1,000 tu hak dia je. Dia setuju hak dia 200 setengah. Anak ni pula, baki 700 setengah ni bahagi berapa? Anak, bahagian anak ni 700 setengah baki tu, lepas ayah ambil 200 setengah tu perempat, baki 700 setengah ni nak bahagi berapa untuk 5 orang anak? Bagi 8. Ha, bagi 8 sebab 2 2 2 1 1 7 setengah bagi 8. Maknanya ayah nak guna 1,000, dia kena ingat dalam 1,000 tu pitih dia 200 setengah, pitih anak-anak tu setiap anak puan tu berapa, setiap anak lelaki tu berapa. Dia kena bentang tu benda tu dulu, tuan-tuan. Jadi langkah paling selamat, tak usah guna. Dan nak guna pitih mana? Guna pitih dia sendiri. Ataupun guna pitih sumbangan. Ataupun pitih orang beri sedekah lepas mati tu kan. Ha, guna hak tu tak apa sebab dia tak kait dengan harta pusaka. Duit tu bukan pusaka. Duit sumbangan, duit khairat, duit apa, hak tu tak ada masalah. Ha, tapi kalau nak guna pusaka, berhati-hatilah. Sebab benda ni bukan wajib. Tu kepuk batu nisan. Dan nak buat kenduri ruah, supalah. Ha, sebab bukan wajib. Okey, ha tu. Okey, tu yang ke yang pertama. Ha, yang pertama. Mana tadi? Baik. Nampak eh? Jadi nombor satu ni, hak kita duk sebut ni hak siapa ni? Hak siapa tu tuan nombor satu ni? Hak si mati. Betul tak hak kita? Kita mati dah ni, anak-anak kita urus nombor satu ni hak kita. Sebab mengurus jenazah, mandi kapang ke bumi, ambil harta pusaka kita untuk urusan kita, ni hak kita. Jadi tuan-tuan, bila kita cakap bab faraid, pergi kepada pengurusan, anak-anak kita kena tahu, pertama hak ayah dulu, pertama hak mak dulu. Jangan duk kira nak faraid kepada anak-anak, duk kira dah nak bagi nak apa semua, tu kediam. Nombor satu hak kita. Baik, pergi ke nombor dua. Benda nombor dua tuan-tuan, bayar hutang yang berkait dengan harta kita dan tanggungan si mati. Hutang dengan Allah, hutang dengan manusia. Hutang dengan Allah badal haji sebab tak pernah pergi haji lagi. Hutang dengan Allah fidyah tinggal puasa. Hutang dengan Allah zakat, ada simpan harta, miliki harta tak bayar zakat, tak faham, tak tahu, tak ingat ke, tak kisah lah tuan-tuan, tu jadi tanggungan kita. Kemudian hutang dengan manusia, hutang dengan bank, hutang dengan kerajaan, hutang dengan kawan, main kutu, berhutang. Baru ni ada satu soalan tanya, ustaz, kakak saya main kutu dan boleh gelerang dia mati. Dah guana? Hutang. Waris wajib ambil harta dia, buat bayar tu. Nak bayar ikut gelerang ke, nak bayar gedebuk tu, ikut yang penting bayar. Sebab tu hutang dengan dengan geng-geng kutu orang lain. Dengar tak? Itu hutang. Itu kena faham. Sebab tu bila kita cakap bab hutang, ayat 282 surah Al-Baqarah. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Allah kata, tulis. Itu pengurusan hutang. Kita cakap topik faraid, kita cakap topik pusaka. Dalam topik pusaka ni tuan-tuan, disentuh tentang pengurusan hutang, sebab hutang ni waris wajib settle bila kita mati. Kalau waris tak tahu, tak tahu tanggungjawab, tak mahu settle pasal hutang, siapa tanggung dia punya akibat dia? Kita hak mati ni tanggung. Dan waris tanggung dosa sebab tidak menjalankan kewajipan. So nombor dua ni hak siapa? Hak siapa nombor dua ni? Hak si mati. Ha, ni dua pertama ni tuan-tuan, hak kita dulu. Kena kabur siap-siap, kena ajar waris kita supaya reti. Jangan dia jadikan alasan nak bayar hutang. Banyak sangat ayah berhutang ni, ha, dia tak mau bayar contohnya. Jangan. Okay, nombor tiga, menyelesaikan tuntutan harta sepencarian. Ni nombor tiga. Hak ni dalam kitab fiqh tak ada. Hak ni dalil dalam Quran tak ada. Hak ni dalil dalam hadis tak ada. Orang puang dia tanya, dah cari yang kita mana? Ha, eh? Kalau sebut dalil tak ada, tanya cari yang, tak payah tanya. Eh? Tapi kita ra'i persoalan tu. Kita jawab guna tuan-tuan. Harta sepencarian ni memang ada dalam undang-undang syariah di negara kita Malaysia. Setiap negeri dia ada peruntukan-peruntukan tertentu. Jadi isteri ataupun suami, dia bukan isteri je, tapi biasa sepencarian ni
Isteri banyak duk tanya. Orang lelaki ni jarang tanya. Boleh orang lelaki boleh tutup. Isteri kita meninggal, harta dia banyak, kita pula banyak tolong dia nak bolehkan harta tu. Dia mati, kita nak tutup cariang daripada harta dia, boleh tak? Boleh. Isteri nak tutup, suami nak tutup, boleh. Syaratnya tuntutan tu kena bawa ke mahkamah tinggi syariah. Dia bukan boleh ambil gitu je. Ada orang tanya saya soalan daripada Kuala Terengganu, belah mana dah ingat dah lah. Arwah ni nikah dua, harta banyak. Harta dia tu kebanyakannya diusaha dengan isteri pertama. Bila dia meninggal tuan-tuan, antara harta dia ni yang mengeluarkan hasil rumah sewa. Banyak rumah sewa, saya tak tanyalah, tapi ribu lah hasil daripada sewa rumah tiap-tiap bulan ribu. Isteri tanya, ustaz, boleh tak makcik ambil dulu separuh daripada hasil rumah sewa? Isteri tanya, isteri pertama, boleh tak ustaz makcik ambil dulu separuh? Dah buat apa makcik nak ambil separuh? Dalam faraid makcik satu pelapang je, satu pelapang tu bagi dua, buat dua isteri. Kalau hasil sewa 8,000 sebulan, 1,000 je untuk dua isteri, 500 orang, 7,000 untuk anak-anak. Tu hukum dia cariang ustaz. Makcik nak ambil separuh 8,000, makcik nak dulu 4,000 cariang dengan arwah. Sebab masa makcik dengan dia ni, makcik banyak bantu ni, rumah sewa gini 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 gini, tak boleh makcik. Sebab dalam bab cariang ni bukan kita yang boleh menentukan. Yang boleh menentukan adalah mahkamah tinggi syariah. Bila bawa ke mahkamah, hakim dia akan tanya bukti. Dan makcik kata makcik menyumbang kepada harta suami, mana bukti? Makcik kata makcik buat keluar pitih, buat rumah sewa, mana bukti? Situ dah lepas tu. Sebab kalau ikutnya, saya nak tanya isteri, kalau suami kita nak besar rumah, kita waktu bek pitih kita, ada sebut hutang tak ke suami kita tu? Tak ada kan? Ha, makcik tu ngeleng dah tu. Jadi beri duit kita ke suami kita tu, beri kasih sayang ke beri hutang? Ha? Dah sungguh tanya ni, ikhlas ni. Hutang ke kasih sayang? Kasih sayang. Anda kalau kasih sayang, biarlah sampai kesudah kasih sayang. Tak payah petika. Ha, situ kita tak kuat sebenarnya. Sama juga suami. Kita buat keluar pitih kan? Untuk isteri kita, kasih sayang ke hutang? Semua kasih sayang tuan-tuan. Jadi dia semua balik pada kasih sayang. Bila balik pada kasih sayang, kita bukan fikir nak simpan bukti pun. Kita bukan nak buat surat benda-benda pun sebab semua kasih sayang. Tapi bila mari sebab-sebab yang jadi ke cerita sepercarian, ada tiga sebab. Pertama, suami mati. Kedua, cerai. Ketiga, suami nikah lain. Poligami. Kalau belah orang lelaki, isteri mati ataupun cerai dengan isteri, suami nak tutup sepercarian. Bila kita bawa ke mahkamah, kita tak ada bukti. Sebab selama ni hak kita waktu bek harta tu berkongsi dengan suami isteri kita tu semua kasih sayang. Bila kasih sayang, orang tak kira dah tuan-tuan, kasih sayang kan? Beri je lah, beri, beri, beri. Mana ada simpan bukti? Ha, tapi kalau orang learning, kalau dia faham gini, oh kena simpan bukti kan? Ha, saya transfer ke akaun abang duit nak besar rumah ni kan? Ni saya tulis dah ni, sumbangan saya isteri kepada abang. Ni resit saya simpan mana? Ha, saya simpan. Ha, masuk fail. Hak tu bukti ya? Mana ada orang simpang? Ada tak isteri kata, abang beli beli batu, beli pasir, beli tanah, beli benda ni, nak buat rumah ni, kayu besi ni, risik buah nama kita tu, jangan lupa. Ha, dah buat pula buah nama mu, kapitih kita, kita menyumbang untuk abang, buah nama kita, kita nak simpang. Itu bukti. Benda tu tak ada orang simpang tuan-tuan. Sebab tu bila cakap bab sepercarian, dia tak kuat. Ha, tapi kalau ada bukti, ada saksi sebagainya, insyaAllah benda tu boleh dibicarakan di mahkamah, ada kekuatan. Okey, tu nombor tiga. Jadi nombor tiga ni dia tak wujud dalam kitab-kitab fiqh, tak ada bincang tuan-tuan. Ini dia ada dalam undang-undang negara kita, dia balik kepada hukum adat. Bila suami isteri berkahwin, ada sumbangan masing-masing dalam harta masing-masing. Faham tuan? Okey, nombor empat tuan-tuan, ni nombor tiga ni milik pasangan dulu, hak pasangan, belum hak waris lagi. Nombor empat tuan-tuan, menunaikan wasiat pada kadar 1/3 kepada ni. Siapa ni? Bukan waris. Orang kata faraid ni hak waris. Waris tak timbul lagi ni. 1, 2, 3, 4 tak ada sebut pun waris. Nombor 4 bukan waris. Siapa bukan waris tuan-tuan? Kita beri contoh sikit, biar tuan-tuan nampak. Toki atau petuk, ada anak lelaki, ada anak puan. Anak puan mati dulu, ada cucu sini.
laki puang. Okey, kita sebut tadi cucu ni waris tak? Ha, cucu ni waris tak? Cucu ni bukan waris sebab dia cucu dari anak puang. Bila Tok Ki mati, harta Tok Ki 1 juta solid 100% sini. Anak lelaki dia. Ha, kalau anak lelaki tu nak wikan anak saudara, ikut dia lah. Ha, tu hal dia. Tapi tuan-tuan, kita nak jaga maslahah ni. Cucu kita ni kita pun sayang. Cucu dari anak puang kita. Dah lah lelaki ni dah nikah. Tak ada anak. Tak ada cucu belah dia. Ha? Kita sayang. So sini tuan-tuan, kita boleh berwasiat. 1/3 kadar dia. Macam tu kait tadi tu. Dan wasiat ni sah. Bila kita buat wasiat ke cucu kita ni, wajib kepada anak lelaki kita bila kita mati, daripada 1,333,333 ringgit 33 sen wajib serah kepada cucu dua orang, bagi sama banyak dua orang ni. Tu hukum dia. Kalau dia tak bagi, dia bagi, dia bagi 100 juta aje, hak lebih daripada 333 ni anak lelaki kita ni makan haram. Sebab wasiat ni sah. Sebab wasiat ni dibuat kepada bukan waris. Tu duduk pada nombor 4. Kalau ada wasiat. Kalau Tok Ki tak buat wasiat, tak ada lah. Bolehkan anak lelaki seorang lah. Ha, atas dia nak beri kedok ke anak saudara dia. Walaupun betul anak saudara tu di bawah tanggungjawab dia, nafkah dia, atas dia lah. Tapi kita nak benda tu clear lebih awal. Sini tuan-tuan, siapa ni nombor 4? Bukan waris. Waris nak timbul lagi. Ni baru sampai waris nombor 5. Mengagihkan baki harta kepada waris. So tuan-tuan, bila kita bincang pasal faraid, hak atas harta pusaka si mati, 1, 2, 3, 4 tak sebut lagi hak waris. Hak waris mari kediang sekali. Bagi selesai jenazah, selesai hutang, selesai carian, selesai wasiat. Kalau ada, baki banyak mana? Ada 100 riyal. 100 riyal hak waris. Kalau kita kepitih lah, tu waris boleh. Jadi tuan-tuan, faraid ni, dia bukan bermaksud bila kata mati, tinggal pusaka, hak waris, hak waris, hak waris. Duk ratik tu lah. Bukan tuan-tuan. Dia ada hak-hak yang terlebih dahulu siapa? Dua pertama, hak si mati. Nombor 3 dalam konteks undang-undang di Malaysia, hak pasangan kita, sepencarian. Nombor 4, kalau ada wasiat kepada bukan waris, hak bukan waris. Bukan waris ni banyak tuan-tuan, saya cerita cucu dia. Kita ada anak kak, kita ada anak tiri, kita ada anak susuang. Kita nak wik ke kawan kita, bukan waris kita tu. Sebab kawan kita hak jaga kita. Anak tak ada, kita nak wik ke kawan kita. Ha, contoh, kita nak wik wasiat ke ni SKJ. Nak wasiat ke masjid, nak wasiat ke pondok, madrasah, mahat tahfiz. Tuan-tuan, kemamang ni banyak mahat tahfiz. Tapi kalau kita bincang buat wasiat 1/3 ni, orang tak nampak ke tempat-tempat gitu. Orang nampak ke individu. Hak lagi berat tuan-tuan, nak wasiatkan anak. Kita bincang sikit tuan-tuan eh. Kita bincang sikit sebelum saya buka soalan. Okey. Apa cerita wasiatkan anak ni? Mak, mak eh. Ha, kita ambil mak lah, kita nak cerita barang kemah. Mak. Dia ada anak lelaki puang. Lelaki 4 orang, puang seorang. Dia ada barang kemah. Barang kemah. Dia pun sebut, kalau mak mati, gelang mak, ratan mak ni, mak beri ke anak puang ni seorang. Anak lelaki mak tak beri lah. Sebab orang lelaki tak boleh pakai kakah mah. Haram. Mak sebut. Ha? Mak sebut kalau mak mati. Tuan-tuan, ayat kalau mati ni, kalau mati, ini memberi maksud wasiat. Kalau mak nak beri, jangan kait kalau mati. Panggil anak puang, beri selalu ke dia. Ambil ni barang kemah mak, mak beri kemung hadiah. Anak puang kata betul, mak betul. Anak puang ambil, pakar. Ha. Mak nak minta balik, anak puang nak ui. Yang nasib lah. Tuan-tuan nak, itu hibah, itu hadiah. Tapi ada hukum lain pula. Ni kita cerita buat wasiat dulu. Wasiat ni kepada siapa ni? Waris. So, apa hukum wasiat pada waris? Wasiat kepada waris ni tuan-tuan, dia tertakluk kepada persetujuan ni. Lepas mati. Masa hidup, maka kabar dah. Ni mak wasiat ke adik mak puang ni, setuju tak? Anak-anak lelaki tu beres mak, hop mak ikut mak, anak wasiat ke siapa. Bila mak matinya tutup balik, lepas mati tu kira tuan-tuan. Dah setuju dah tu, hak tu tak pakai. Kalau salah pun atas sebab dia langgar janji je. Tapi dari segi hak dia atas barang kemah, dia ada hak. Jadi mak dah wasiat kau ni,
Anak puang bila mak mati nak dapatkan barang kemah hak harga 10 ribu ni, kena tanya adik-beradik ni. Hak lelaki ni setuju ke tak? Dan hak lelaki ni nak setuju, dia tak setuju gitu je. Dah apa yang mak wasiat kamu, abang setuju lah. Kalau abang tak setuju tu, abang dah ke. Ha, dia tak faham situ. Dia nak setuju atas wasiat ni, dia kena kembali dulu kepada faraid. So 10 ribu faraid bagi berapa sini? Bagi 9. 2, 2, 2, 2, 1. Bila bagi 9, kalkulator sekejap. Ha, tuan-tuan bagi tuan-tuan nampak. Bagi 9, 10 ribu bagi 9. Anak puan boleh bagi yang berapa? 1,111. 10 sen, lebih kurang. Anak lelaki 2,222. Itu hak faraid. Dia kena tengok situ dulu. Walaupun ada wasiat. Wasiat ni tuan-tuan tak boleh pakai selalu. Jadi sining ada bahagian harta dia, duit dia daripada pitik, daripada barang kemah ni 2,2,2,2. Hak puang 1,1,1,1,1,1. Hak ni 2,2. Setiap orang sama. Lepas tu tanya seorang-seorang, abang setuju tak mak wasiat ke kita ni? Kalau ikut hukum faraid barang kemah ni, bahagian abang 2,000 lebih. Abang kata abang setuju. Beres. Selesai hak dia. Tanya nombor 2 pula, setuju tak? Setuju. Beres. Selesai hak dia. Tanya nombor 3, setuju tak? Setuju. Tanya nombor 4, setuju tak? Setuju. So selesai. Wasiat tadi boleh pakai. So. Tapi kalau tanya 4 orang, 4 orang kata tak setuju. Kita no. Maka kena bincang. Barang kemah ni. Mendesa je, gelang je, 10 ribu harga. Hak puan kata no. Hak puan terima barang kemah, dia wajib bayar bahagian abang-abang dia. Kalau rebut barang kemah saya tu, bayar lah. Kena kerak pula, rugi. Tuan-tuan. Okey, bila bincang 4 orang, hak ni setuju, mari hak ni tak setuju. Seorang tak setuju. Dia jadi guana? Dia kena, hak puan ni kena bayar RM2,222.22 kepada hak ni seorang. Hak setuju ni beres, itu ke dia. Dia ambil barang kemah tu, dia buat keluar pitih dia, bayar RM2,000 lebih. Sebab ni hak dia. Dia kata dia tak setuju. Dan dalam kes ni, jangan adik-beradik hak setuju tu marah pula kawan tu. Ha, tak boleh marah. Sebab dia menuntut hak. Dan bila hukum wasiat pada waris ni, hak faraid waris lebih kuat. Tuan-tuan, kita buka soalan. Sila. Kalau ada lah. Ha. Ya, sudah. Okey. Ha. Payoh nak sebut jangan bagi faraid tu. Ketor nak cerita jangan bagi faraid dah sebab sebut tadi hukum ah. Ha. Kita nak buat soalan pun jadi takut. Ha. Dah nak buat soalan. Nak sebut mak kata jangan ikut faraid. Duk rasa dah rasa Allah salahnya. Memang salahlah tuan-tuan. Ha, pesan jangan ikut faraid ni. Kita pun gurah, saya saja gurah. Dah mak alah-alah nak pesan jangan ikut faraid. Kabah lalu kan anak tu tambah sikit jangan semayang tu. Ha. Ada orang marah dalam TikTok saya ni, yang diu yang share ni, ada orang marah. Dia kata pasal apa ustaz tu kait faraid dengan semayang pula. Ha, dia kata semayang tu akidah, faraid ni amalan. Dua-dua tu berkait dengan akidah amalan lah ke tuan-tuan? Semayang tu kait dengan akidah, kait dengan amalan. Iman dan Islam ada situ. Faraid pun samalah tuan-tuan. Sebab hukum Allah Ta'ala belaka. Kita bincang dah tadi wajib fardu ain. Ha, ada orang tak puas hati gitu lah. Ha, dia kata pasal apa kiyah dengan semayang? Kita gurai je tuan-tuan. Bukanlah nak suruh kata sungguh, tapi dah nak kabur, nak beri geti. Alah-alah dah pesan jangan ikut faraid, pesan lalu lah kan anak tu tak semayang kau. Ah, senang. Ha, tak boleh. Okey, gini. Mak ada barang kemah ke ada harta, mak pesan. Kalau mak mati, mak ayah sama lah, tak kisah lah tuan-tuan. Anak ada lelaki puang, ada lelaki dua, puang dua contohnya. Dalam, memang kita tahu dalam perasaan seorang ibu ni, dia kalau boleh, kalau dia mati, harta dia tu dia suruh bagi sama banyak. Sebab dia nampak dah, bila ikut faraid, anak puang boleh satu-satu, anak lelaki dua-dua. Dia nampak anak puang dia boleh sikit. Ha, jadi situ dia dah nampak unsur-unsur dia nak lari daripada
hukum faraid tadi, dia kata jangan ikut faraid. Ini pun termasuk wasiat kepada waris. So bila mak ada wasiat gini, hukum dia apa? Wajib kembali kepada faraid dulu, lepas tu anak lelaki ni yang buat persetujuan, keputusan. Dia setuju ke tidak untuk apa ni, terima wasiat mak suruh bagi sama rata tu, lepas dia tahu dulu. Dia jangan terima gitu je. Tuan-tuan, pengalaman saya, kita pergi berkuliah di Johor, tuan-tuan. Saya masuk banyak tanah-tanah Felda sebab kita terlibat sebagai trainer Felda ni. Banyak maklumat kita dapat, tuan-tuan. Bila kita cerita pasal wasiat ni, ramai anak-anak lelaki mari jumpa. Dia kata, "Ustaz, baru hari ni kami tahu selama ni mak ayah duk pesan suruh bagi sama rata." Kita ikut je. Kita ikut je. Sebab apa ikut? Dan kalau kita tak ikut, dosa. Ha, dia kait situ. Kalau kita tak ikut, nanti susah mak ayah kita dalam kubur. Sebab kita tak ikut amanah dia. Oh, besar. Dia tak pakai wasiat, tuan-tuan. Dia sebut amanah. Amanah ni nampak kuat lagi. Ha, dosa susah. Kita dosa pula tak buat, Ustaz. Mak ayah kita naknya ke dia? Ha, dia bagi alasan tu. Saya kata, dok. Sebab apa dok? Sebab bercanggah dengan hadis Nabi. Bercanggah tuan-tuan. Nabi sebut benda? Nabi sebut, la wasiyata liwarithin. Satu. Dan Nabi kata, la tajuzu wasiyatu liwarithin illa ayasya'l waratha. Tak ada wasiat kepada waris. Riwayat yang lain sebut, Nabi kata, tak boleh wasiat kepada waris kecuali waris-waris lain setuju. Jadi kalau dia wasiat suruh sama rata ni, melibatkan waris ya. Masuk waris setuju ni, dia kena kembali kepada hukum faraid. Nah, jadi kita pun khabar gitu. Baru saya tahu, Ustaz. Dah kalau gitu, Ustaz, kita nak faraid semula lah. Susah pula bila kita khabar benda betul ni. Hak lelaki minta pula faraid semula. Hak puan marah pula ke kita, Ustaz ni yang ceramah faraid. Khabar hak lelaki dua bahagian ni minta pula dia hak lelaki dua bahagian. Benda tu sesat dah. Saya kata benda ni dah sesat banyak tahun dah. Masa duk bagi saka dulu, pemum pun jahil kau. Jangan duk salah kau orang. Kita pun tak erti juga. Kita pun tak faham juga. Jadi berlapang dada lah. Redha lah. Benda dah lepas. Nak undur balik, tak mudah, tuan-tuan. Tanah dah masuk nama. Pitih dah bagi, dah makan dah. Perintah dah keluar dah. Jadi susah. Jadi berlapang dada, terimalah. Nak salah kau orang lain pun tak boleh juga. Kita pun kena ada juga rasa kita salah juga. Ha, sebab kita tak faham, kita tak tahu. Okay, jadi berlapang dada. Kita nasihat gitu lah. Jadi tuan-tuan nak sebut, pesanan ni kena kembali kepada persetujuan waris. Ha? Ha, jadi jangan salah kita pegang. Oh, ayah pesan. Ramai orang duk tanya, dia Ustaz, ayah kita pesan dah, Ustaz, kalau kita tak ikut. Naknya dok ke ayah kita dalam kubur. Sebab kita tak tunai amanah dia ni. Saya takut ni. Lepas tu di pihak saya ni dosa dok saya kalau saya tak tunai. Oh, tuan-tuan. Kemas soalan ni tu. Ha? Ha, memang power soalan dia, tuan-tuan. Tapi hukumnya Nabi dah sebut. Ulama' dah bincang. Walaupun ada khilaf ulama', jumhur ulama' mengatakan wasiat kepada waris ini tidak boleh dipakai kecuali persetujuan waris-waris lain. Cuma ada pandangan yang khilaf jumhur, pandangan kedua kata boleh. Wasiat kepada waris, syarat dia jangan lebih 1/3. Tapi dok glamour pandangan ni, tuan-tuan. Ada negeri di Malaysia kita ni praktik pandangan ni, warta. Melaka, Negeri Sembilan, Kelantan, Sabah. Sabah tak, Sabah sebab dia duduk bawah mahkamah syariah, undang-undang pusaka. Tiga negeri. Selangor, Selangor pun pernah wartakan wasiat kepada waris ni boleh. Tapi dia tarik balik. Susah. Sebab bertentangan dengan jumhur ni payah nak praktik. Dia tak apa glamour. Bawa ke mahkamah pun jarang orang nak bawa kita ke mahkamah. Ha, jadi biarlah kita pegang apa yang lebih kuat untuk memudahkan urusan kita. Wallahualam. Okey. Sila. Ayah ada ladang sawit. Kita suruh mak jaga barang dia hasil dia. Daripada sesuatu juga tu. Aha. Sebab tu mak jaga mak jaga dengan orang pokok dia. Haa, serah ke mak untuk uruhkan ladang tu lah. Feda ke ni? Ah, bukan feda lah. Anak ada berapa orang ayah? 6 orang. Laki berapa orang? Laki 4, puan 2. Ha, biar kita lokeh lalu senang bagi nampak. Laki 4, puan 2. Okey. Jadi ayah meninggal, isteri ada lah mak ni. Okey, hukum faraid 1/8 mak, hak lebih ni untuk anak-anak. 2, 2, 1, 1 bagi 10. Hak lebih. Nampak tak? Hak lebih. Jadi sekarang ni isunya anak-anak setuju serah ke mak uruh ladang. Serah ke mak uruh saja. Racun baja, tapi bukan mak lah buat. Mak upah orang juga kan. Kalau mak pergi ngacung, pergi baja, kagak benar lah mak kan. Okey. Hak penting kita nak tahu sini, keputusan waris-waris ni hasil tu guna.
Betul lah urusan tu serah ke mak. Hasil hak keluar tu guana di pekat anak-anak ni. Anak-anak tu tutup faraid ke ataupun beri ke mak juga? Beri ke mak belaka. Ha, okey. Ha, tu nak tahu. Jadi bukan serah mak urus je. Maknanya hasil pun lepas ke mak. Oh, dah apa faham tu? Lepas ke mak. Okey, bila lepas ke, memang masih hidup lah. Kalau dia mati tak boleh nak makan. Dah hasil. Ha, memang masih hidup lah kita beri ke dia. Okey. Isunya sekarang ni, anak sebelum beri ke mak tu, anak tahu tak hak faraid dia banyak mana? Tak tahu tak? Ha, situ dah tak kena. Kita dah tak letak hukum tu dah depan tu jadinya. Sebenarnya anak ni sebelum serah ke mak, comel anak serah ke mak ni kasih sayang. Pengorbanan anak wi ke mak, tapi mak pun kena faham bahawa anak-anak kena tahu dulu hak faraid. Sebab hak faraid ni siapa tolong tentukan? Siapa beri hak faraid ni? Allah Taala beri, tuan-tuan. Jadi bila Allah Ta'ala beri, letak hukum Allah di hadapan, kena tahu dulu. Katakanlah hasil sawit ni sebulan 3,000, contoh-contoh. Biar buat anggaran, tak apa dah. Banyak mana hasil mungkin berbeza lah. 3,000, mak 375. Sini 2,625 ni bahagi 10. Bila bagi 10, anak puan RM262.50, anak lelaki RM534.35. Betul tak? Bagi nampak dulu hak ni. Tanya seorang-seorang ni, mu setuju tak wi ke mak? Mu setuju tak? Setuju tak? Setuju tak? Hak puan setuju tak? Setuju tak? Kalau semua kata setuju wi ke mak, beres. So, hak mak belaka. Mak uruh, mak hidup, mak makan, mak pakar lah. Memang betul lah masa hidup dia makan tu. Mak mati, turun ke anak-anak. Kecuali jangan mak nikah lain. Kalau mak ada tok, kalau mak nikah lain, ada suami baru, mak mati, hak kita wi ke mak tu satu pepak pula untuk tok lelaki dia baru tu pula. Benda tu benda yang kita kena clear. Saya faham, comel keputusan anak, serah ke mak, wi ke mak, tapi anak-anak ni kena tahu dulu benda ni. Soalan saya, tahu tak sebelum serah ke mak ni? Soalan. Tahu tak ni? Ni hak saya lokeh ni. Tahu tak sebelum serah ke mak? Anak-anak tahu tak? Laki puang tahu tak hak faraid ni? Ha? Tahu bahagian masing-masing ni berapa? Betul lah, tak tentu dia akan berubah-ubah lah. Tapi secara asasnya anak-anak tahu tak? Kalau keluar 1,000 banyak mana dia boleh. Keluar 2,000 tiga banyak mana dia boleh. Dia tahu tak? Tahu, lepas tu tanya tak seorang-seorang, setuju? Betul lah, memang we direct. Maksud saya sekarang ni, dia tahu tak dia ada hak tu. Takut tiba-tiba bila dia tahu, dia nak hak dia. Ha, dah tahu tak apa, sesah. Ha, situ kaedah dia. Dia kalau dia tahu tak apa lah. Ha, jadi sebenarnya kita duk tengok yang banyak berlaku ni jenis orang duk cakna. Ha, sebab mak kata, we ke mak dulu lah. Sebab tanah ni mak duk usul dengan ayahmu dulu. Ha, we ke mak lah, tak boleh lah. Sebelum kita serah ke mak kita tu, anak-anak kena tahu dulu bahawa masing-masing ada hak faraid. Biar nampak situ. Okey, wallahualam. Beres eh? Ha. Ha? Dah jadi hak mak dah, ikut lah. Ikut dia lah. Ada masalah dah tu. Dah kita serah ke mak dah. Ha, kalau kita nak serah ke mak, kena tanya pula asal seorang tu pula. Dah kita pergi ke mak, hak mak kan. Ha, mak nak buat berapa ratus malam, ikut dia lah. Dah bahagian dia dah. Wallahualam. Ha, itu atas dia lah tu. Macam lah tu. Okey, sila tak? Salam lah. Tanah sekali dengan rumah. Dia hadiah kepada adik. Hibah lah tu, hibah. Siap tukar nama, tuan-tuan. Siap lah. Okey. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Rumah tadi. Dah tadi beri kanak tu. Hak beri tu mak lah. Ha, pula. Ya, ya. Okey. Okey, terima kasih. Ha, ni soalan yang panah tuan-tuan. Isu panah. Isu yang banyak menimbulkan masalah. Sebelum saya jawab ni tuan-tuan, saya nak baca satu WhatsApp yang dihantar kepada saya ni pun lebih kurang gini lah cerita dia.
lebih kurang macam soalan tadi jugalah. Okey, ni saya baca, saya baca eh. Dia kata saya ada persoalan berkaitan sebidang tanah. Hak tukang tanya ni suami. Bagi pihak isteri. Dia kata adik-beradik isteri saya 6 orang, 5 puan seorang lelaki. Dia kata ayah kepada isteri ni ada beri sebidang tanah, pemberian kasih sayang, hibah lah, kepada isteri dia, anak puan isteri, seorang isteri. Isteri saya ni anak bosu. Mungkin sayang anak bosu, berikan anak bosu. Tanah tersebut sempat tukar nama. Dan tukar nama siap. Pindah milik 14A, transfer tukar nama. Itu adalah hibah mutlak. Memang milik anak. Dari segi hukum, pemberian tu sah. Dari segi hukum, hukum pindah milik tu sah. Itulah mak bincang. Okay. Ditukar nama semasa ayah masih hidup. Lepas tu ayah meninggal. Selepas tu timbul isu. Hak ni, hak banyak berlaku lah. Bila ayah meninggal, hak ni tak meninggal. Hak ni tak meninggal lagi. Mak tak meninggal lagi kan? Dia timbul isu dah. Dok masa mak sakit itu timbul dah cerita kan. Dia timbul dah tengah mak sakit. Hak ni dia kata ayah mati dulu. Bila ayah mati, timbul isu pasal tanah ni. Maknanya ada anak-anak lain dok puas hati tanya. Bila jadi isu gitu, mak pula suruh jual. Ayah hak tukang beri. Jadi dah mak ada lagi kan? Isteri ada lagi. Bila dah tengok anak duk berkira guna dah buat apa boleh ke seorang, kita pun anak ayah dan sebagainya, mak duk tengok pening anak-anak aku duk kelahi ni, suruh jual. Jadi bila suruh jual, alasannya supaya adik-beradik duk kelahi. Jadi jual lah ikut kata mak, jual lah pitih tu. Lepas jual pitih tu, ni mari cerita lain pula. Mak suruh guna pitih tu buat beki rumah dia. Saya kata pening dah kata. Itu semua pengurusan. Okey, ni nak kabur sebelum nak jawab soalan tu kan. Jadi dari segi hukum sama dengan tadi, mak beri dah rumah tu ke seorang anak puang. Kan mak sakit, ada pertikaian daripada adik-beradik. Kalau mak mati pun pertikaian tu akan bersambung. Jadi mak suruh bagi balik. Mak suruh bagi balik. Mak suruh jual ke mak suruh bagi dia sebut? Suruh bagi balik. Kan. Tanah ni luas dia berapa? Lot bangunan ke lot pertanian? Lot bangunan. Kita kena tanya tuan-tuan, lot bangunan tanah ni kan, sebab lot bangunan boleh masuk nama ramai. Kalau lot pertanian saya kasih nama je. Kalau nak suruh adik-beradik lain tak lepas dah. Okey. Jadi hukum dia, pemberian mak kepada anak tadi adalah hibah, pemberian masih hidup dan sah milik anak. Okey. Bila timbul isu pertelikahan daripada waris lain, adik-beradik lain tanya, mak suruh bagi balik, itu atas anak tu dia nak bagi ke tidak. Sebab benda tu dah jadi milik dia. Itu kita bincang dari segi hukum. Okay, milik dia. Dia nak bagi tak mau bagi pun hak dia. Tetapi tuan-tuan nampak tak kesan dia? Boleh baca tak kesan dia? Kesan dia apa benda? Silaturrahim. Hubungan antara adik-beradik. Betul tak dia beri kesan tu? Okey, sebab tu dalam isu beri harta ayah mak kepada anak ni, dia ada satu hadis Nabi. Walaupun dari segi pemberian sah, orang duk kata dah hak dia, ikut dia nak bagi ke siapa-siapa pun. Saya tak baca soal tu tuan-tuan. Soal kita nak pertahankan harta kita memang betul. Dan mak beri kita, hak kita lah. Kita ikut kita nak buat guna-guna, betul. Tapi kita nak baca dari sudut hubungan tu, silaturahim, kasih sayang. Harta boleh beli, boleh cari. Silaturahim boleh beli tak? Kalau dah putus tuan-tuan nak patah balik mudah tak? Payah tuan-tuan. Jadi ada satu hadis Nabi SAW, kisah Nu'man bin Bashir. Tuan-tuan boleh buka hadis sahih Bukhari Muslim. Nu'man bin Bashir ni ayah kepada Nu'man, dia ramai anak. Dia satu hari tu dia bagi hadiah kepada Nu'man. Disebut dalam riwayat seorang hamba diberi kepada Nu'man. Nu'man terima lah. Bila terima, Nu'man rasa tak sedap hati. Mak dia pun rasa tak sedap hati, ajak pergi jumpa Nabi. Pergi cerita ke Nabi ni, lagu mana ni. Nabi pun tanya, Bashir, mu ada anak lain tak selain pada Nu'man? Bashir kata, ada, ramai lagi. Dah memberi tak ke anak lain macam memberi kepada Nu'man? Tak beri lah, berikan Nu'man seorang je. Makna sama ada anak lain tahu tak tahu tu, tak ada isu situ. Makna tak beri. Bila dak beri, Nabi kata fattaqullah wa'dilu baina auladikum. Bertakwalah kamu kepada Allah, berlaku adillah antara anak-anak kamu, tarik balik. Maka disebut Bashir tarik balik tuan-tuan. Sebab apa? Nabi baca dah tuan-tuan, kan, dan Nabi sendiri pun tak boleh mengesahkan. Tapi dari segi hukum, pemberian tu sah. Sebab Nabi kata kalau mu nak cari saksi lain, mungkin cari orang lain. Aku tak mau jadi saksi. Mana Nabi tidak iktiraf perbuatan tu dari segi memberi kesan dak comel lepas kita mati. Sebab tu kata kait situ lah. Jadi sini ulama' bincang. Ada ulama' kata perbuatan tu makruh. Ada ulama' kata haram. So bila haram, maka mak ataupun ayah yang beri secara tak adil tadi menanggung dosa. Bila menanggung dosa, nombor satu dia berdosa. Nombor dua tuan-tuan,
anak-anak menanggung kekeruhan hubungan tu silaturahim, orang ni dok puas hati dan sebagainya. Ha, sebab tu dia jadi dok comel. Sebab tu balik kepada soalan ni, anak puang tadi kalau dia sayangkan silaturahim, mak pun sebut bagi balik. Kalau dia setuju nak jaga hubungan, bagi balik. Bila sebut nak bagi balik itu, anak lelaki tak kisah, anak dia nak bagi balik itu nak kena tengok pula nak bagi balik tu betul benda. Kalau tanah satu lot kan nak kongsi ramai-ramai, betul tak? Kalau tanah lot pertanian nak masuk nama seka tak lepas, kena dua eka. Tu pun boleh masuk seorang je dua eka, dua nama je baru. Kalau adik-beradik ramai tak lepas juga. Jadi saya nampak sini idea dia keluar bitih lah, bayar kan? Bayar tu kaedah dia. Dah kita berdepan banyak kikih begini, tuan-tuan, tu kita nak sebut situ boleh? Okey, wallah alam. Sila-sila. Berubah tempat duduk tu tahu dah nak tanya tu. Ya, salamlah. Oh, tu kena tengok lah. Kena tengok harga semasa dulu, lepas tu bincang. Kena tengok value semasa, bincang. Jangan value dulu, value semasa learning lah. Sebab nak ambil kira masalah setiap orang. Boleh tak? Okey, sila. Salamlah. Soalan tak akhir ni tak? Kemilang lah ni. Tanah Felda, okey. Ya. Yeah. Felda ni, Sepang Tayur kan ni? Negang Satu. Ha. Negang Satu ni banyak kes duk rujuk pada saya ni. Okey, sila. Saya ada 8 beradik. Okey. 5 lelaki, perempuan 3. Okey. Mak saya ni mati dulu pada ayah saya. Lepas tu ayah saya ni kahwin lain lah. Haa, tu. Tu biasa tu. Sekejap dia kahwin dengan mak masuk feda, dia tak mati lagi. Okay, saya lokeh dulu bagi semua nampak. Mak mati dulu, mati dulu. Okey, lepas tu ayah nikah baru. Betul kan? Nikah baru, dia nikah dengan janda. Laki puang. Puang. Okey, J janda. Okey, jadi bini baru dia lah. Lepas tu ayah dengan mak ni ada berapa orang anak? Lapang dia. Laki 5. Laki 5 lelaki. 5 lelaki, 3 puang. Dia kena lokeh. 3 puang. Beres. Okey, lepas tu? Lepas tu abang saya waktu tu mati dulu tak? Pada ayah saya. Okey, mak mati dulu. Boleh tahu kan senang? Mak mati tahun bila? Mak mati 2013. 2014. Ha? 2014. Okey, 14. Kemudian abang mati? Abang sulung. Abang sulung mati? 2020. Ayah mati? Ayah mati 2021. Okey. Lepas tu abang ni ada anak tak? Okey. Ada isteri ya? Isteri ada tak isteri abang? Isteri abang ni masih mati tu macam isteri. Cerai dah? Cerai dah. Oh, tak apa. Okey. Tak ada, tak ada isteri yang senang. Okey. Ada anak. Abang ni ada anak. Okey. Anak lelaki puang. Dah apa ada lelaki puang ah? Ada lelaki 5 puang seorang lah. Okey, dah apa, ada apa. Tulis sini, tak muak ni. 5 puang seorang. Okey, soalan dia. Kau nampak catat tu, nampak tu. Okey, soalan dia. Ayah pun mati 2021, ada tanah feda. Tanah feda ni dia ada dua, tapak rumah dan tanah ladang. Okey. Okey, soalan dia. Siapa dapat hasil tu? Okey. Itulah soalan sepencarian itulah. Kita dah baca dah soalan sepencarian. Okey, gini. Sekarang ni gerang memang nama ayah seorang tau. Nama dia seorang. Kan ada nama mak tinggi kau? Terjaga kau tuan-tuan. Yang kena penoka masa dengan bini pertama, nama tak ada gerang lagi. Lepas tu bini tu mati, boleh gerang baru, nyebuh nama dia dengan nama isteri baru pulak. Dua nama. Gelepoh anak-anak bila ayah mati. Tu ayah tuan-tuan. Tu nyakit lain pulak tu. Okey. Dah apa lah waktu kita mau kupas tu. Ni mak mati dulu, anak-anak pasti akan tanya. Sebab dia baca dah, mak ayah dia ni masuk feda bersama. Ada dok hak sepercarian. So saya jawab mudah gini lah tuan-tuan. Kalau anak nak tutup juga carian mak tu, pergi mahkamah syariah. Itu je senang cerita. Sebab dia bidang kuasa mahkamah tinggi syariah. Cuma tuan-tuan nak sebut kaedah dia, harta sepercarian ni sebenarnya dia bukan orang mati tutup daripada orang hidup. Dia orang hidup tuntut daripada orang mati. Maksudnya, kalau ayah mati dulu, mak ada lagi, mak boleh tuntut.
Macam peroka poligami. Kalau peroka tu mati, isteri kena kosi bahagian. Jadi isteri pertama yang duduk dalam feda ni, dia rasa nak tutup lebih, dia tutup sepencarian dulu. Sebab dia masih hidup. Jadi kalau kita tengok sini, mak mati dah, dari segi takrif sepencarian, sebenarnya dah wujud dah. Sebab dia mati dulu. Cumanya nak menjawab, kalau anak-anak rasa nak tutup juga. Yang jadi anak nak tutup, sebab J ni lah. Orang pulau? Saya ingatkan sebab J. Ni. Oh, sebab dia nak tutup hak daripada mak ni, sebab abang ni mati ke diam, nak turun ke dia. Ha. Situ bacaan dia, dia baca jauh tu. Kita baca J tadi je. Sebab satu pelapang pula untuk dia ni. Ha, kadang anak-anak kata, oh, boleh pula satu pelapang, kita kena ejah ni. Nak tutup carian. Tapi macam ni lah. Sama ada daripada J ke, daripada anak saudara ke, kalau rasa nak, mahkamah yang boleh tentukan. Jadi kena bawa ke mahkamah. Jadi kalau tak ada tuntutan, maknanya yang berhak atas harta ayah, satu pelapang sini, dua, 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 satu, satu, satu. Hak ni tak ada bahagian, so bila dia mati dulu, hak ni pula cucu ayah, dia terhalang sebab ada hak lelaki sini. Jadi atas adik-beradik hak ada ni lah, atas ihsan nak beri, berilah ke dia. Kan? Tapi kalau nak tutup cerita siapa tahap, nak siapa ada khok sendiri tu, tu atas nama sepercarian mak tu kena bawa ke mahkamah. Tapi saya nampak payah mahkamah nak terima, sebab dia dah lari daripada konsep sebenar. Sepercarian ni sebenarnya suami mati, isteri tuntut. Isteri mati, suami tuntut. Kalau isteri dah dan tutup, anak nak sambung ataupun anak nak bawa, tu lain. Sebab isteri tu mati kediam, ataupun isteri tu ada lagi masa suami mati. Ni mati dulu ni, jadi dia lain sikit, dia lari. Tapi nak tutup, boleh terah. Kalau pokok saya mati dah, habis-habis tu macam mana? Okey. Okey. Sekarang ni, ayah meninggal dah. Dah buat tekoh tak gini? Dalam proses tak? Dalam proses. Tak panggil cara. 2021 buat COVID. Memang sakok lama. Sini kan tak? Kemamang kan negang tak? Negang kemamang. Dungung lah. Kena rajin pergi cek sikit dungung tu. Okey. Jadi sebenarnya, sekarang bila ayah meninggal, keputusan antara anak-anak ni, mak tiri ni, dia tutup tak hak dia satu pelapang? Memang ada hak dia, tahu lah. Tak, hak dia ada, dia tuntut ke tidak? Dia tuntut. Okey, saya nak bagi idea ni sebenarnya. Dia tuntut ni, cuba bincang dengan dia. Tuntut kalau anak-anak mampu, tuntut bagi duit. Mana ganti hak dia satu pelapang tu, katalah tanah feda harga RM300,000. Contoh ni, kita tahu bila kita submit permohonan, boleh cek dalam penilaian, rajin kena tanya jabat pusaka. Keluar lagi penilaian tanah feda ni. Dia keluar RM300,000, so dia ada bahagian RM37,500. Satu pelapang daripada RM300,000. Daripada tanah feda semua sekali. Bukan ladang je, rumah. Jadi kalau anak-anak ni rasa mampu untuk keluar duit, ataupun ayah ni dalam saka ni tu ada piti. Piti tu akan turun faraid sini kan. Ambil bayar ke mak tiri, bincang dengan dia. Mak setuju tak? Mak lepas tanah feda ni, kita bayar ke mak RM37,500. Mak tu, sedap kot boleh piti ke demuk sekaligus. Kalau nak tunggu hasil bulan-bulan, lambat. Itu idea sebenarnya. Yang saya nampak anak-anak feda, dia tak baca situ. Dia mungkin tak sabar nak mikir situ. Kalau dia setuju, dalam bicara kuasa, dia lepas tanah feda. Ni bukan paksa. Ni idea berbincang. So, dia tak terikat lah. Putus lah. Anak dia tak sabit lagi dengan ayah, anak tiri. Jadi, bila dia tolak tanah feda, tak ada lah benda dia dapat ni. Tapi, kalau dia kata tak mahu, tak mahu, dia nak hasil tu. Bila dia nak hasil, dia kekal terima. Hasil RM1,000, dia boleh RM125. Tiap-tiap bulan. Ha, jadi kalau dia mikir, makcik RM125 sebulan ke RM37,500 one off. Hak mana nak? Hak ni saya bawa idea tuan-tuan. Saya sampai ke tanah di jengka feda, saya sampai ke bacok tuan-tuan bincang dengan mak tiri. Akhir terima. Anak-anak setuju bayar. Bayar tuan-tuan. Ha, lepas. Jadi bila dia lepas, tak ada bahagian ni. Tapi kalau dia tuntut, dalam bicara kuasa, dia nak juga hak satu pelapang tu, tiap-tiap bulan kena bagi ke dia, bagi ke dia. Dia mati, anak puang boleh setengah kan. Satu per dua. Jadi dia kena baca juga faraid dia ni. Daripada bahagian dia. Satu pelapang dia. Satu pelapang dia tu. Kalau kata hasil bulan tu keluar RM4,000. Di mana ada dah feda, turun balik dah harga dia ni tau. Ha, itu RM1,500 sedap sungguh. Ha, sampai kececoh RM10,000 sebulan. Dia ni main RM600 pulak tau. Ha, lebih kurang lah. Katalah RM4,000 sebulan tu keluar, dia RM500. Tapi tak tetap. Tapi katakanlah keluar RM500, dia mati RM200.5. Sini. RM200.5 siapa pula dapat? Sini kerja pentadbir.
Nampak tak kerja kita rumit? Nah, sebab tu saya cadangkan idea ni awal. Supaya kita tutup ruang-ruang yang menyusahkan kita akan datang. Sebab kalau kita silap sini tuan-tuan, oh susah pula lah petakbir pula masuk neraka. Ya, satu per dua daripada bahagian mak dia. Lebih lagi pergi mana? Adik-beradik mak. Haa, nampak dah payah kan? Sebab tu ni idea dia. Haa, sebab payah tu saya baca idea ni. Jadi anak-anak ni kena bincang adik-beradik. Cari APT sikit seorang. Ataupun ayah ada tipan duit cash tak? Mati dia. Si Panang. Haa, ada 300 ribu kot tak? Haa, itu hasil ni kan? Haa, idea dia. Boleh kan? Oh, ada seri? Okey, haa. Okay. Masalah, masalah pertama baru. Ya. Yeah. Hmm. Saya pagi pagi yang bercakap saya guna bagi saya juga mana. Petakbir. Petakbir. Ya. Tapi macam dia bila datuk dia ni lah tok tok dah. Okey. Tanah Felda ni saya sebut dia punya sistem pewarisan dia never ending story. Dia takkan habis. Sebab dia melibatkan hasil. Kan? Hasil tu keluar. Selagi mana ada Felda keluar hasil, itulah yang akan berlaku bila mana adik-beradik ni bila ayah mati, semua pakat menuntut. Dua, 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 satu. Jadi kalau lantik adik seorang sebagai pentadbir, puan ke lelaki? Adik lelaki. Contoh sini, dia jadi pentadbir P, dia adalah pemegang amanah. Keluar hasil 4,000, dia kena bagi. Kalau mak tiri tolak tu, tahan sikit lah. Ha, okay? Kalau mak tiri terima, mati mak tiri, dia pula nak kena sambung pula ke anak dia, nung ke adik-beradik, panjang cerita pentadbir ni. Sebab tu pentadbir ni kena ngaji faraid. Sebab tu saya cadang pada Felda, Felda kena buat kursus khah faraid untuk pentadbir pula. Nah, kita dah buat dah khusus ke penguruh buat petakbir pula. Jadi petakbir ni dia kena main peranan, tanggungjawab dia bagi. Tolak lah dulu koh-koh tu sebab dia menguruh kan. Tolak bagi tiap-tiap bulan. Mati petakbir, mohon cara balik ganti petakbir baru. Ha? Itulah kerja Felda. Ha? Dan sebenarnya kalau kita tahu kaedah pengurusan tak ada masalah pun, tapi bimbang takut ada cabaran-cabaran lain. Ha? Dan pewarisan Felda ni dia akan bersambung. Mati seorang, dia ada isteri, dia ada anak. Turun isteri, turunkan anak. Mati seorang, ada suami, ada anak. Turun isteri, turun anak. Suami nikah lain pula. Mati pula suami tu, sambung pula. Macam ni kan? Mak tiri ni tak nikah lain ni kan? Ha, buatnya tak sedar, dia nikah lain pula. Boleh tok lelaki baru. Dia tutup satu pelapang, 500 tok lelaki dia boleh pula satu pepak. Dia mati dah. Mati, tok lelaki nikah baru pula. Lelaki ke? Boleh pula ke bini baru ni pula pasang-pasang. Sebab tu kita bukan nak lari daripada hukum, tapi kita nak ambil idea-idea supaya kita tidak menempuh cabaran yang lagi berat akan datang. Tapi hak dia kena bayar lah. Ha, jangan tak beri. Kena bincang. Ha, bukalah pintu perbincangan dengan mak tiri. Ha? Hak ni lah pentingnya. Saya duk usaha di Pekat Negeri Terengganu tu, tak nak sebut sikit. Kita buat jelajah dan kita ke arah untuk membina satu program training. Harap-harap kajian negeri boleh dengar, kita punya tetusan pemimpin di atas boleh dengar. Ni lah, nak beri nasihat-nasihat gini lah kepada masyarakat kita. Orang memerlukan nasihat. Idea-idea macam mana nak selesai masalah. Beres. Boleh. Tapi boleh, ada syarat dia. Adik yang mati ni, anak dia kena cukup umur pula. Kalau dia mati, anak-anak dia kecil-kecil lagi tak lepas pula. Sebab anak yang bawah umur ni tidak boleh melepaskan hak. Kalau anak dia balik belaka, boleh lepas. Situ dia punya cabaran dia pula. Ha, jadi untuk anak Felda ni memang kena baca banyak benda lah. Tuan-tuan eh? Okay. Semua ni kita dah kongsi belaka. Saya kalau buat Felda ni, pengurus Felda seluruh Malaysia kita train belaka dah. Ada sebahagian je dah ikut. Ha, cumanya memang Felda buat program training dengan pengurus. Cuma ada pengurus yang mungkin kuasai. Ada pengurus kadang-kadang dia kurang sikit. Ada cara mana adalah macam-macam peseng. Macam kita lah juga. Ada cara-cara dok-dok ah. Wallahu a'lam. Beres eh? Okey, setakat ni dok. Ha. Pukul 9 suku juga. Tapi itulah nak cerita tuan-tuan kuliah faraid kalau sekejap beda sahah. Ha, okey. Wallahu a'lam, terima kasih banyak-banyak kerana bagi ruang untuk saya berkongsi. Ha, siri yang kelima malam ni. Allah, lima dah. Ha, okey, khatam malam ni dah bagi dah lah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.